Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa nashkurulillah wa salatu wassalam ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim: Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana 'alaikum raqiba amma ba'd. Yang saya kasihi pengacara majlis, pengurus masjid, tuan imam, tuan-tuan sidang hadirin yang dikasihi rahmati Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang diriwayatkan oleh Hakim. Apa kata Nabi? Man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh jalan untuk menuntut ilmu, Allah mudahkan jalan dia untuk ke syurga. Tuan-tuan, malam ni kita akan mengenali yang disebut sebagai akidah. Akidah ni daripada kata dasar aqadah, yakni simpulan. Apakah ilmu yang kita nak belajar? Jalan yang kita nak tempuh ni jalan apa? Disebut dalam Sahih Bukhari, mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah nak dia jadi baik, Allah bagi faham agama. Maksud dia apa? Apa yang kita nak dalam memahami agama? Maka disebut oleh Nabi SAW, awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal ilmu agama yang kita nak faham, kita nak kenali, kita nak rempuh ni, kita nak tempuh, ialah ilmu mengenal Allah. Itulah yang disebut sebagai akidah. Ataupun disebut sebagai ilmu tauhid. Ilmu tauhid, tuan-tuan. Kita ilmu ni kena belajar. Pertama, ilmu tauhid. Yang kedua, ilmu fiqah. Yang ketiga, ilmu tasawuf. Ada orang dia belajar dua aja. Tauhid, kemudian fiqah. Ilmu tasawuf dia kata, seperti mana ayat acar. Ayat acar. Tak, kena belajar tiga ni. Pertama, ilmu tauhid. Yang kedua, ilmu fiqah. Yang ketiga, ilmu tasawuf. Sebab tu, tuan-tuan, disebut awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama ni kenal Allah. Ilmu apa yang kita kenal Allah? Itulah namanya ilmu tauhid. Iaitu kita sangkutkan diri dengan Allah. Kita faham, kita mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Bila sebut ilmu tauhid, tentu kena ingat, dia ada beza. Ilmu tauhid mengenal Allah, maka dia ada Islam, dia ada iman. Islam maksud dia apa? Islam daripada salam, maksud dia tunduk, patuh, menyerah diri. Salam, Islam. Bila kata Islam, dia kena ada iman. Iman dengan Islam berbeza. Pernah dalam apa, datang seorang Arab Badawi jumpa Nabi dalam suratul Hujurat. Dia kata apa? Qalatil a'rabu amanna. Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Berkata Arab Badawi ni jumpa Nabi, dia mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dia kata saya telah beriman. Maka Allah kata kepada dia, kamu belum beriman. Kamu hanyalah Islam. Kerana iman tu belum masuk dalam diri kamu lagi. Tuan-tuan kena beza. Pertama, Islam dengan iman. Islam ni apa? Kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Itu Islam. Iman tak? Iman belum lagi. Iman inilah, tuan-tuan, kita kena faham. Bila sebut iman, kita mengaji kitab kuning. Ulama memberikan iman ini ada tiga. Tiga. Apa dia yang kata tiga ni? Pertama, iqraru bil lisan. Bila kita kata kita ni orang beriman, pertama iqraru bil lisan. Kita ikrar, menyebut dengan lisan. Apa dia? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu beriman tak? Baru Islam. Iqraru bil lisan. Sebab tu ada orang jumpa, ustaz, saya nak tanya ustaz. Dia ni orang Cina, anak murid saya. Ustaz, saya nak tanya. Orang Cina dia sembah, tokong dia, Tuhan dia nampak. Tuhan dia boleh pegang.
Tuhan kami nampak. Mana Tuhan Ustaz? Saya jawab dengan analogi akal. Kalaulah Tuhan ini boleh nampak, bagaimana orang yang lahir tak ada mata? Tentu dia tak perlu percaya Tuhan. Sebab dia tak nampak. Dia lahir-lahir buta. Dia tak nampak Tuhan. Jadi tak perlu percaya Tuhan lah. Kamu kata Tuhan itu boleh dipegang. Bagaimana orang yang lahir tangan tak ada? Tentu dia tak perlu percaya Tuhan. Sebab tu Tuhan kami ialah kami yakin dengan hati. Orang putih kata hat, hati lah. Sebab orang yang buta, hati tetap ada. Orang yang tangan lumpuh, hati tetap ada. Sebab itu dia masuk yang kedua. Iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi. Orang yang beriman ni, dia kena terima dalam hati, membenar dalam hati. Sebab itu tuan-tuan, saya cerita dekat dia. Bahawa kami percaya Tuhan kami ni Allah. Tuhan yang menciptakan kami. Kami yakin dengan hati. Kemudian saya tanya dekat pelajar saya Cina ni. Saya tanya dia, kamu tahu tak angin tu ada? Dia kata ada. Mana bukti angin ada? Dia kata bila kita tengok pokok bergoyang. Nampak? Tengok pokok bergoyang, itu angin kah? Tidak. Macam mana kamu tahu kata dia angin? Baru dia kata kita yakin lah sebab pokok bergoyang. Macam tu Tuhan. Allah ni kita yakin walaupun tak nampak dengan mata. Kita yakin ada. Sebab apa? Sebab angin kipas berpusing. Tuan-tuan rasa. Tuan-tuan rasa kehadiran Allah bila ada ciptaan manusia. Bumi ni, langit, semua ni, pokok-pokok. Dengan diri kita sendiri menunjukkan ada pencipta. Maka itulah keyakinan yang disebut sebagai watasdiqu bil qalbi, menerima dengan hati. Kemudian apa? Wal'amalu bil arkan, wal'amalu bil jawarih. Bila dah yakin dengan hati, kena buat dengan ibadat. Sebab itu tuan-tuan bila kata beriman, Nabi sebut, man sarratu hasanatuhu. Barang siapa yang dia suka benda baik, wasa'at sayyi'atuhu, dia benci benda yang tak elok, fahuwa mu'minun. Nabi kata, itulah orang yang beriman. Maksudnya orang yang beriman ni tuan-tuan, kita buat benda baik, kita suka. Menunjukkan kita beriman. Tuan-tuan datang majlis ilmu ni, dengan tuan-tuan suka tak suka? Kalau suka, ini antara fahuwa mu'minun, orang yang beriman. Menunjukkan tuan-tuan dah ada dah keimanan dalam diri. Suka majlis ilmu. Datang majlis ilmu, tunggu ustaz datang lewat. Bukan datang lewat, jen nak mampus, mahu tahu tak? Aku punya geram lah. Pusing sana, pusing tak boleh. Tuan-tuan, waste tu penipu dia, waste. Allah, nak bagi sampai awal. Saya sampai dekat Shah Alam tadi tu. Pukul 7 suku sampai dah. Tapi tuan-tuan nak masuk tak boleh dekat Masjid As-Salam ni. Rupanya Masjid As-Salam ni ada dua. Satu As-Salam Taman Petaling apa? Dia bawa pergi sana. Memang penipu tu waste tu tuan-tuan. Setiap kali kedua barulah sampai. Saya pernah sampai masjid ni lama dah. Rasa 5-4 tahun dah kan. Pernah datang sini. Dulu tak ada aircon. Sampai sekarang pun tak ada aircon tuan-tuan. Bila nak buat aircon tak ada. Kan? Jadi tuan-tuan, alhamdulillah tuan-tuan suka majlis ilmu datang. Itu di antara fahuwa mu'minun, orang yang beriman. Orang buat majlis ilmu. Sebab itulah Nabi SAW sebut tadi, man salaka tariqan yaltamisu fiya ilman, sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Siapa yang tempuh jalan menuntut ilmu, maka Allah mudahkan jalan masuk syurga. Yang datang jauh, yang datang daripada kerja, tak balik lagi, datang majlis ilmu. Dalam hati, aku suka ada iman dalam diri. Sehinggakan Nabi kata apa? Innal mu'mina. Setungguhnya orang yang beriman ni apa? Innal mu'mina disebut dalam hadis. Innal mu'mina. Sesungguhnya orang yang beriman itu. Yara zunubahu. Dia melihat akan dosanya. Apa? Fa'innahu yaqa'a tahtal jabal. Seperti mana dia duduk di bawah bukit. Yaqafu an yaqa'a alaihi. Di dalam hadis kata. Dia duduk bawah bukit, dia takut bukit tu timpa dia. Itu hebatnya orang yang beriman. Sebab tu tuan-tuan, orang yang beriman ni bila dia tengok benda baik, dia suka. Tuan-tuan suka atau tidak? Tengok orang solat, kita suka. Dan kita buat. Dan bagi orang lelaki tuan-tuan, solat berjamaah wajib bagi dia. Ni tuan-tuan yang duduk ni, kan? Tuan-tuan dengar azan dalam satu hadis, dengar azan. Dia solat di rumah seorang-seorang, tak sah solat dia. Sampai macam tu. Dan Nabi suruh bakar rumah orang yang tak datang berjamaah. Jadi saya nak tanya betul-betul lah. Siapa yang memang ahli qaryah Masjid As-Salam, pucung perdana.
cuba angkat tangan. Memang ahli qariah sini. Siapa ahli luar? Bukan orang sini. Ahli qariah putung berdana tak datang. Dia duduk semayang di rumah, tuan-tuan. Sepatutnya tuan-tuan, Nabi kata dengar azan kena datang. Itu menunjukkan apa? Kita orang beriman. Orang perempuan tak ada masalah. Orang perempuan dia boleh semayang di rumah. Semayang di rumah. Tapi kita orang lelaki kena datang berjamaah, wajib bagi dia. Sehingga dikatakan kalau kamu nak tahu orang tu beriman, tengok dia solat dua. Pertama dia solat berjamaah waktu Aisyah dan waktu subuh. Waktu solat Aisyah dan subuh. Dan itu di antara orang yang beriman. Sebab tu tuan-tuan, bila kata iman, kita tengok. Kita suka tak solat berjamaah? Datang berjamaah tuan-tuan. Datang solat bersama-sama. Kita boleh bayang bersama-sama. Dan sampai Nabi kata pernah berlaku. Kalau tuan-tuan berjamaah dah di masjid, balik tuan-tuan, tuan-tuan boleh ulang semula semayang berjamaah dengan isteri. Semayang dengan isteri. Tak ada masalah. Balik semayang pula jadi imam. Pernah berlaku di zaman Nabi, sahabat ni selalu semayang berjamaah. Dikatakan waktu zuhur. Tiba-tiba dah Nabi semayang habis, sahabat ni baru sampai. Nabi kata, wahai sahabatku, sahabat ni selalu berjamaah dengan kita. Siapa nak tolong untuk masbuk? Masbuk, masbuk. Kita kena faham. Masbuk dengan muafiq. Jadi sahabat ni kata, kami nak ya Rasulullah. Ha, pergi. Boleh ulang semula walaupun dia dah semayang dah. Sebab apa? Nak tolong bagi dia dapat pahala berjamaah. Jadi sahabat ni pergilah belakang. Nak masbuk ni kena tahu tuan-tuan. Kita kadang-kadang ni, banyak di kalangan kita tak tahu nak masbuk. Terutama orang perempuan. Macam mana nak buat? Allahu Akbar, masuk dulu. Masuk dalam semayang dulu. Banyak kita ni pergi, kawan tu jadi imam, terus kita cuit dia. Kawan terkejut. Masuk dulu. Allahu Akbar. Masuk dia, di belakang ni ada orang solat. Kemudian barulah kita cuit. Ha. Cuit, masuk dia. Aku solat di belakang. Kamu jadi imam. Sebab niat imam ialah sunat. Niat makmum wajib. Jadi macam mana nak buat? Angkat dulu. Allahu Akbar. Kemudian, cuit. Ha, saya pernah tuan-tuan semayang dekat Al-Anar. Semayang sunat Ba'diyah Aisyah. Semayang sunat Ba'diyah Aisyah, orang nak semayang sunat, semayang wajib, boleh masuk tak? Boleh tak? Orang yang semayang sunat, kita yang wajib masuk, dia jadi imam. Boleh tak boleh? Boleh. Jadi saya pun semayang sunat Ba'diyah Aisyah. Tiba-tiba ada seorang. Saya tak tahulah dia daripada spesies mana, tak tahulah. Dia pun angkat takbir. Allahu Akbar. Betul lah tu. Rupanya tangan pendek. Dia nak cuit tak sampai. Dia nak cuit juga. Yang sampai apa? Dia tikam pinggang saya. Tikam-tikam saya latah. Batal terus. Agak-agaklah. Jadi macam mana nak buat? Tak boleh. Tak apa. Sebab sembahyang, kita jadi makmum, niat wajib. Ni, imam sunat dapat pahala. Dia tak niat pun tak apa. Kita Allah Akbar, ha, dapat pahala. Jadi macam mana? Kalau nak cuit-cuit, tak boleh, tak payah. Ikut aja. Itu cara dia. Boleh ulang semula. Katalah tuan-tuan semayang Aisyah lagi. Habis-habis, tiba-tiba ada seorang. Dia datang lewat. Selalu dia datang berjamaah. Tuan-tuan keluar-keluar, tuan-tuan jumpa dia. Semayang belum? Allah, saya hanya lewat. Tak apa. Saya jadi imam. Ha, tuan-tuan jadi imam, dia jadi makmum. Habis-habis semayang, tuan-tuan berkeluar. Jumpa seorang lagi. Semayang belum? Kami dah semayang dah. Bolehlah ulang sekali lagi. Tuan-tuan kata apa? Kepala otak hang. Tiga kali dah aku jadi imam. Dia kata. Tapi boleh, boleh. Tak ada masalah. Ha, ulang. Sebab apa? Sebab nak dapat pahala berjamaah. Tuan-tuan. Sebab itulah tuan-tuan. Orang yang beriman ni, dia suka benda yang baik. Solat berjamaah datang selalu. Majlis ilmu. Tapi alhamdulillah kebanyakannya tuan-tuan tak nampak dalam diri dia. Sebab tu orang yang beriman, dia wasa'athu hasanatuhu. Dia suka benda yang baik. Majlis ilmu. Buat benda sunat. Ni nak masuk ni. Tuan-tuan ni. Yang disebut sebagai apa? Korban. Fasalli li rabbika wanhar. Dan dirilah solat. Dan wanhar. Kalau tuan-tuan tengok dalam mazhab Imam Hanafi, dia katakan tuan-tuan, wanhar ini ataupun udhiyah, disebut udhiyah, penyembelihan ataupun disebut korban. Mazhab Imam Hanafi dia sebut wajib. Sehinggakan dia ambil hadis Nabi, sesiapa yang tak buat tuan-tuan korban, maka jangan dekat dengan masjid kami. Ini hadis sahih Ibnu Hibban.
Orang yang tak buat korban, dia mampu, jangan dekat masjid kami. Sampai macam tu. Kerana apa? Sebab tu, dia ambil tuan-tuan hadis ini, kata Imam Hanafi wajib. Tapi bagi kita Imam Syafi'i, sunat mu'akkad. Orang yang beriman, tuan-tuan, dia suka. Kalau ada majlis korban, dia masuk, tuan-tuan. Kalau mampu, masuk. Ada di kalangan kita disebut, tuan-tuan, dalam apa mazhab Hanafi, dia kata. Dia kata apa? Kalaulah kita belanja selalu, kan? 1,000. Bulan tu memang mampu, tuan-tuan, kita lebih. 650, lebih, tuan-tuan, lagi 350. Kena buat, wajib, mengikut Imam Hanafi. Sampai macam tu, menunjukkan benda yang baik. Sebab disebut, فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ. Dan dirilah solat dan wanhar. Tuan-tuan tengok dalam Quran ni, bila dia kata dirikan solat, berkorban, maksud dia apa? Macam sinonim. Ini benda baik. Ada orang, tuan-tuan, dia nak buat dekat Kamboja, Myanmar, Sudan. Tengoklah karyah kita ni, ada tak lagi buat. Ada di kalangan kita nak buat jauh. Dekat karyah kita kadang-kadang tak ada berkorban. Kan? Sampai tak ada, lembu nak sebelih pun tak ada. Buat tempat kita dulu. Kan? Buat tempat kita ni nak buat jauh-jauh tu. Saya pernah, tuan-tuan, pergi Kamboja, pergi tengok lembu yang disembelih tu, bukan lembu pun. Nak kata lembu tak lembu, kecil sangat. Kira tak cukup. Yang kata tahun, kecil je pun. Yang penting apa? Banner tu, banner. Gantung dekat lembu ambil gambar. Sampai nak tipu macam tu. Harga 350. Tuan-tuan, kita buat tempat kita. Sebab apa? Semua boleh dapat. Kita boleh bagi dekat orang yang nak. Apa? Keperluan korban ini. Not. Kita suka benda yang baik. Dan Alhamdulillah, bila disebut tentang korban, disebut anhar. Bila disebut anhar, udhiyah. Sebab tu disunatkan, tuan-tuan, bila menyembelih binatang pada waktu udhiyah, duha. Pagi-pagi. Kemudian disebut korban. Korban ni ambil daripada bahasa Arab. Qarab. Qarab ini dekatkan diri kepada Allah. Kalau tuan-tuan nak jadi orang beriman, ni raya korban ni masuklah, tuan-tuan. Nak dekat diri dengan Allah. Itu tanda iman kita. Wasa'atuhu hasanatuhu. Kita suka benda yang baik. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, saya selalu ulang benda ni. Tapi ulang-ulang pun ada orang dia lupa. Bagi orang lelaki nak tunjuk hebat, orang lelaki ni dia ada 5 perkara. Orang lelaki. Saya duk ulang yang ni. 5 perkara tu apa? Pertama, orang lelaki tolonglah kakak-kakak cek suami kita. Pertama, orang lelaki boleh jadi imam. Ni, kita-kita ni. Saya nak tanya makcik-makcik kakak di belakang. Agak-agak suami kita boleh jadi imam tak? Ni, boleh jadi imam. Imam apa? Imam maghrib, isya, subuh. Bukan zuhur asar. Zuhur asar senang. Allahu akbar. Dia bunyi macam tu lah. Maghrib, isya, subuh. Ni, orang lelaki. Kak, tolong cek. Kalau nak jadi suami pun, tanya dulu. Boleh jadi imam tak? Boleh. Suruh dia datang maghrib. Tolak jadi imam. Allahu akbar. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Yang paling seronok apa? Katalah suami kita jadi imam. Yang paling seronok apa? Isteri kita di belakang. Ar-Rahmanir Rahim. Dia belakang. Seronok kan? Boleh jadi imam. Waladhalin amin. Duk tunggu, dia nak baca surah apa ni? Bismillahirrahmanirrahim. Suamiku. Inna a'taina al-kautsar. Dia kata tak ada surah lain. Surah tu yang duk baca. Tapi nak bagi tahu, seorang lelaki pertama boleh jadi imam. Tolak jadi imam apa? Maghrib, isya, subuh. Wahai orang lelaki, kalau kita duduk di mana pun, kalaulah tuan-tuan duduk di pucung, katalah esok balik ke kampung, tuan-tuan boleh jadi imam. Orang pandang mulia kita. Siapa jadi imam tu? Dia bukan ustaz, dia pegawai tentera. Orang hormat kita. Siapa jadi imam tu? Dia polis pencen ya. Orang hormat kita. Siapa tu? Dia kontraktor. Boleh jadi imam. Orang hormat kita. Sebab tu nak cari pasangan penat menantu, boleh jadi imam. Maghrib, isya, subuh. Yang kedua apa? Yang kedua orang lelaki boleh baca Quran dengan baik. Baca Quran dengan baik. Tolak ya. Dia jadi imam. Dia boleh baca dengan baik, tuan-tuan. Baca Quran yang baik. Kalau tak boleh sangat, saya selalu sebut, orang lelaki kena. Pertama, suratul mul. Yang kedua, surah sejadah. Yang ketiga, surah waqi'ah. Kena bagi ingat. Kalau tak ingat sangat, kul huwallah.
Kerana apa? Kerana kul huwallah ni siapa baca 4 kali satu kul huwallah suku Al-Quran. 4 kali satu Al-Quran. Tapi kalau boleh, orang lelaki boleh baca Quran dengan baik. Sabar boleh baca, surah Sajdah boleh baca, surah Waqiah. Kalau tak boleh sangat, juzuk amma. Orang lelaki kena bagi ingat ni. Sebab boleh baca Quran dengan baik. Baca Quran macam mana? Mesti berguru. Jangan baca pakai buku. Tuan-tuan kalau mengaji pun, mengaji tauhid, mengaji fiqah, mengaji tasawuf, jangan baca buku sahaja. Kecuali tuan-tuan dah mantap ilmu. Kemudian tuan-tuan baca buku untuk tambah, tak ada masalah. Ini berguru pun tidak. Pergi baca Aqidatul Najin, boleh sesat tu. Bagi baca Risalah Tauhid. Takluk, takluk, takluk. Tuan-tuan tak takluk terus. Pening tu. Sebab tu kena berguru. Penting tuan-tuan. Sebab tu kalau Quran, berguru. Tengok macam mana lahjah. Lahjah Arab. Kemudian cara sebutan. Ar-Rahman. Cara sebutan. Kena berguru. Sebab apa tuan-tuan? Kalau bolehlah orang lelaki ni Quran baca boleh elok, berguru. Kerana apa tuan-tuan? Kerana hebat Quran ini. Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifaa'un wa rahmah. Tidak kami turunkan Quran ini. Quran ini syifa, penawar dan rahmat. Sebab itulah pernah berlaku ni cerita tuan-tuan. Dalam YouTube saya ada cerita. Ada satu imam. Imam ni dia kata, saya ada seorang anak perempuan, dia kata, kalau siapa berkenan dengan anak saya, syarat dia hafal Quran. Dalam kampung tu, Pucung Perdana, orang hafal Quran tak ada. Tapi ada 3 orang anak muda. Dia kata, kita daripada tak ada yang lain, daripada tak ada rotan, akar pun boleh lah. Try lah. Pak Imam keluar, Pak Imam. Anak Pak Imam ni segak. Kalau biar lama-lama pun tak kahwin aja. Nak cari orang yang hafal Quran, susah. Kami ada 3 orang. Cuba tanya kami tengok, kokot lah boleh. Hafal tak? Tak. Tapi boleh lah, boleh lah. Nah, tak apa. Lepas Jumaat datang rumah saya. Datanglah 3 ni. Rupanya Pak Imam ni tanya sungguh. Ha, kamu? Hafal Quran dah tak? Tak hafal. Kamu nama apa? Saya nama Asri. Asri? Baca wal'as. Kawan pun wal'as. Innal insana lafiqu. Sampai habis. Orang nombor 2 lagi seronok. Tuan-tuan apa? Rupanya yang nombor 2 nama Anas. Dia kata, mesti Pak Imam tanya, kul a'udhu bi rabbin nas. Dia kata, rupanya dia tanya sungguh. Tanya sungguh. Yang nama 2 nama apa? Saya nama Anas. Ah, baca Anas. Kawan pun, kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Sampai habis. Yang nama 3, muka pucat. Tuan-tuan tahu tak kenapa? Rupanya yang nama 3 nama Yasin. Dia kata, mampu aku. Dia kata, aku bukan hafal pun. Tiba-tiba Pak Imam tanya, ha, nama 3 nama apa? Terus dia kata, saya nama Yasin, dia kata. Tapi orang kampung panggil Kulhu. Tu semua pelepas tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Ni Quran bagi boleh ingat surah-surah penting. Kalau tak boleh sangat, tuan-tuan, setiap hari bacalah Kulhu Allah. Kulhu Allah ni nak cerita tak reti. Kalau tuan-tuan baca, manfaatnya tuan-tuan akan dapat. 100 kali setiap hari. Bacalah tuan-tuan pagi-pagi 100 kali. Hebat tuan-tuan Kulhu Allah ini. Sebab apa tuan-tuan? Kul huwallahu ahad. Dia menceritakan tauhid kepada Allah. Keyakinan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu orang lelaki, yang pertama, boleh jadi imam. Yang kedua, boleh baca Quran dengan baik. Baca Quran dengan baik. Yang ketiga apa? Boleh baca doa lepas solat. Ni bukan hadis Nabi ni. Ini orang lelaki ni kena bagi boleh. Lepas solat boleh doa. Doa macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله خير الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ستو اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا نتغى دعاء جنب لا اللهم ربنا نا اللهم نا أعمل أول دين الله يا تولي تولي مستي بولي Rabbi ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ni kalau boleh macam ni, hebat orang lelaki tu, layaklah jadi suami kita. Yang ketiga, boleh baca doa. Doa Arab lah. Kalau tak boleh Arab, Melayu lah. Kira Melayu ni kira lekeh lah, orang utara dah. Yang ketiga, yang keempat apa? Boleh solat jenazah. Orang lelaki tolong bagi boleh solat jenazah. Solat jenazah mudah je.
Kalau kita pergi Mekah, dia akan sebut as-salatu 'alal amwat wa tif yarhamkumullah. Tuan-tuan tahu tak dia sebut apa? Mayat tu kita tak tahu lelaki ke perempuan. Mudah aja. Tuan-tuan pergi berdiri. Saja aku salat atas ini jenazah, niat seperti niat imam. Imam tanggung. Macamlah tuan-tuan datang sini kan, tengok-tengok orang dah penuh dah. Tuan-tuan nak solat jenazah, tuan-tuan tak tahu lelaki perempuan. Tapi kita boleh tahu tuan-tuan. Kalau kita mengaji dengan ilmu, tengok imam. Mayat perempuan, kepala dia belah mana? Kanan. Mayat lelaki, kepala dia kiri tuan-tuan. Imam duduk dekat mana? Imam duduk dekat mana? Kalau perempuan, duduk di tengah. Tengah tu, tengah. Kalau lelaki, duduk dekat kepala. Jadi kita tahu tengok imam tu. Kecuali kalau imam tu mangkuk ayun. Dia tak tahu, dia pakai hentam ya? Tak. Kita boleh tengok. Ah, ni tahu. Tapi kalau tak tahu, niat macam ni. Saja ku solat atas ini jenazah, niat seperti niat imam. Imam tanggung lah. Orang lelaki bagi boleh. Allahu Akbar, baca Fatihah. Baca Fatihah, mudah aja. Kemudian apa? Allahu Akbar, rokok. Orang tanya kenapa rokok? Yang mati mak mentua saya. jangan rokok. Allahu Akbar, selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama salli ta'ala Sayyidina Ibrahim. Sampai fil alamina innaka hamidul majid. Sebab apa? Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Selawat tu baik sempurna. Sampai bagi habis fil alamina innaka hamidul majid. Kalau tak boleh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Ataupun wa barik wa sallim. Boleh juga. Kalau tak boleh sangat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau tak boleh sangat, Allahumma salli ala Muhammad. Kalau tak boleh juga, tak ada dah. Jangan pula Muhammad, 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 tak ada dah. Yang paling akhir, Allahumma salli ala Muhammad. Kan? Sebab apa? Man salla alayya wahidatan. Siapa selawat dekat Nabi sekali, sallallahu bihi asyran, Allah selawat dekat dia 10. Man salla alayya asyran, siapa selawat dekat Nabi 10, sallallahu bihi mi'atan, Allah selawat dekat dia 100. Man salla alayya mi'atan, siapa selawat dekat Nabi 100, sallallahu bihi alfan, Allah selawat dekat dia 1000 kali. Man salla alayya alfan kullu yaumin, siapa selawat dekat Nabi 1000 kali setiap hari, haramallah jasaduhu ala nar, Allah haramkan jasad daripada api neraka. Jadi tuan-tuan, Allahu Akbar selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kemudian apa? Allahu Akbar. Baca doa. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Kalau tak boleh sangat, Allahumma gfir lahum warhamhum. Senang. Yang tiga apa? Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahum. Kalau nak baca boleh, tak baca pun boleh. Apa dia? Assalamualaikum warahmatullahi. Nabi kata siapa yang solat jenazah dapat satu khirat. Sahabat tanya, satu khirat itu sebesar mana? Sebesar Bukit Uhud. Bukit Uhud itu sebesar mana? Panjang 32 km, lebar 9 km. Satu solat jenazah. Siapa iring solat berjenazah dapat dua qirat. Maksudnya solat satu qirat, iring jenazah satu qirat lagi, dua qirat. Itu besarnya pahala. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan orang lelaki, boleh solat jenazah. Kalau boleh jadi imam, kira okey lah tuan-tuan. Yang keempat apa? Boleh doa tahlil. Ni bukan kita duduk di Malaysia, Nusantara. Orang duk buat tahlil, kita buatlah. Kan? Duduk-duduk sila. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin salawatullah wa salamuhu alaihim wa alihim ajma'in wa ila khususil ruh ahli al-qum minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syaulila lahumul fatihah. Kita boleh buat tahlil. Kalau tuan-tuan ada lima ni orang lelaki, ni bukan hadis Nabi, tapi kalau ada lima ni, pertama boleh jadi imam, yang kedua boleh baca Quran dengan baik, yang ketiga boleh baca doa, yang keempat boleh jadi imam solat jenazah, yang kelima boleh buat tahlil. Tuan-tuan duduklah dekat mana pun, orang tak akan buang kita. Duduk dekat mana? Taiping. Sila. Boleh. Kerja apa? Saya pegawai perikanan. Saya kerja kilang. Orang mulia kita, tuan-tuan. Ni dalam masyarakat Melayu kita.
Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, sukalah buat benda baik ni. Benda-benda yang kita ni, alhamdulillah, tuan-tuan, solat berjamaah kita jaga. Orang buat korban, kita sama-sama join, kan? Masjid Assalam, korban tahun ni agak-agak berapa ekor? Ha? 10 ya? Sikit lah. Kampung saya dekat 80. Betul, bukan main-main. 8 ekor ya? Sikit lah. Lepas tu yang Masjid Assalam ni, 100 ekor lah. Tu pun orang bagi free baru. Masuklah tuan-tuan. Sebab apa? Darah yang menitis tu, kita tengok tuan-tuan, orang yang buat korban, setiap darah yang menitis tu, Allah ampun dosa orang yang buat korban. Tengok saksi pun dapat pahala dah. Oh tuan-tuan, ni kita Allah nak buat korban, pasal ni tak buat. Buat abang, pahala paling mudah. Orang yang beriman tuan-tuan, tengok darah menitis tu, Allah ampun dosa pada orang yang buat korban. Bukan ni, tengok aja. Hebatnya, sebab tu kita sukalah. Wasa'atuhu hasanatu, suka benda baik itu di awal yang beriman kepada Allah. Sebab tu tuan-tuan tengok. Kan dia sebut tadi beriman pertama, ikrar bil lisan. Wa tasdiqu bil qalbi wal amalu bil arkan. Kita buat amal soleh, ini tanda orang beriman. Hati dah terima dah, semayang tidak. Hati dah terima dah, korban tak nak buat. Hati dah terima dah, masjid tak datang. Hati dah terima dah, tak menikah. Saya pernah tanya ada seorang lagi, umur dekat 40, kenapa tak menikah? Malas nak menikah Ustaz. Ni sunnah Nabi. Saya tanya ada. Ni sunnah Nabi. Dia kata, saya tak mau menikah. Kamu mengaku dah sunnah Nabi? Mengaku. Tak apa. Jangan reject. Jangan tolak. Ni. Alhamdulillah. Beriman-beriman dah. Tapi aurat tak tutup. Main bola, ya Allah, dedah aurat. Walaupun tuan-tuan ada petikai kan. Ada mazhab kata, tak apa. Kan boleh nampakkan lutut. Tapi kita ni jagalah aurat kita. Solat pun kita tutup aurat. Bagaimana kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan manusia. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, ni, 5 orang lagi. Bila imam, tu tanda dia orang yang beriman, kan? Tanda dia, orang perempuan dia kena ada 3. 3. Pertama apa? Jaga solat elok-elok. Banyak orang perempuan ni tuan-tuan, bila dia datang bulan, kan? 7 hari. Katalah 7 hari. Orang lelaki kena tahu, maksimum bagi haid ialah 15 hari. Dia datang 7 hari, dia berhenti 2 hari. Kemudian dia datang pula, itu masih haid lagi. Kemudian dia berhenti pula, dia datang lagi. Hari yang ke-11, itu masih haid. Tiba-tiba dia berhenti, hari yang ke-13 dia datang. 13 datang, 14 datang, 15 datang. Itu masih haid. Hari yang ke-16, bukan haid dah. Itu ialah darah istihadah, darah penyakit. Dia kena pakai pad, dia kena solat. Orang lelaki kena tahu. Nanti kita tengok, dia datang dah haid. 15. Ini berapa hari dah? 16. Haid lagi abang. Kita pun relax lagi. Hari ke-17, datang lagi haid. Hari ke-20, penin tuan-tuan. Tengok lelaki duduk agak tiang lah tuan-tuan. Sebab dia tak tahu, 15 hari lah. Hari ke-16, darah penyakit. Bila dah berhenti haid, kebanyakan orang perempuan tuan-tuan, dia nak mula solat balik, dia malas. Maghrib okey, Aisyah. Aisyah selalu orang perempuan, dia tangguh. Solat belum, tak apa lah, nanti bukit 4 bangun lah. Orang kan? Tengok-tengok bukit 4, akhirnya lepas macam tu ya. Tengok-tengok masuk waktu subuh. Kadang-kadang subuh pun lepas juga. Sebab tu orang perempuan jaga solat dia. Ingat, solat boleh qada dengan 3 keadaan. Pertama, tertidur. Tuan-tuan tidur-tidur, jaga-jaga pukul 9 pagi. Terus bangun, terus qada subuh. Jangan qada waktu zuhur. Terus bangun, qada waktu subuh. Kerana tertidur. Yang kedua, terlupa. Tuan-tuan kerja. Zuhur dah masuk, sibuk kerja tuan-tuan. Terlupa sungguh. Tiba-tiba masuk azan asar. Solat asar ataupun tuan-tuan qada dulu. Kemudian solat asar. Kena qada. Jangan qada waktu insya'ah. Kan? Qada. Kerana apa? Terlupa. Yang ketiga, gila. Ceramah. Saya jangka, hoi, gila terus. Duduk depan masjid. Ustaz, gila. Gila 20 hari. Habis 20 hari, sedar balik. Kena qada yang 20 hari. Ataupun tuan-tuan pitam. Saya ceramah, hoi, pitam tuan-tuan. 2 hari pitam. Lepas 2 hari terjaga, tuan-tuan kena qada. Sebab tu tuan-tuan ingat. Solat boleh qada 3 keadaan. Pertama, tertidur, terlupa ataupun gila ataupun pitam. Yang lain, saja-saja nak qada tak boleh.
Sebab tu orang perempuan tolong jaga solat ni. Kan? Solat jaga. Sebab dia boleh cuti. Orang lelaki tak ada cuti. Orang perempuan dia boleh cuti. Bila datang haid, tak perlu solat. Tapi bila dah masuk dah, habis berhenti, dia malas nak solat dah. Ha, tu jaga. Sebab tu orang perempuan, dia jaga solat. Yang kedua apa? Yang kedua, tutup aurat elok-elok. Orang perempuan tutup aurat elok-elok, alhamdulillah. Kan? Tengok, jumpa dia. Eh, kenapa tak tutup aurat? Ustaz, walaupun saya tak tutup aurat, saya solat. Bukan masalah tu. Aurat ni tuan-tuan, dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jaga aurat dia elok-elok, orang perempuan ni. Sebab apa? Itu kurniaan yang Allah bagi dekat dia. Orang yang tutup selalu, tuan-tuan, kulit dia gebu. Kulit dia halus, tuan-tuan. Banding dengan orang yang duduk dedah. Duduk dedah, tuan-tuan, kulit dia kasar. Tapi kulit yang ditutup, tuan-tuan, gebu. Siapa yang kahwin, tahulah. Siapa yang tak kahwin, dia tak tahulah. Kan? Gebu. Sebab tu orang perempuan tutup elok-elok aurat dia ni. Sebab apa? Ini tanggungjawab dia. Dia dedah. Satu hadis kata, seorat rambut 40 tahun dalam neraka Allah. Bukan 40 tahun dunia, 40 tahun akhirat. Satu hari di akhirat, al-yawm bil akhirah, al-fasanah di dunia. Satu hari di akhirat, 1000 tahun dunia. Kalau 40 tahun, tuan-tuan bayang berapa lama dalam neraka Allah. Sebab tu orang perempuan tolong jaga aurat dia. Yang ketiga apa? Orang perempuan tolong taatlah suami dia. Suami dia. Saya psikologi, saya duk ulang selalu benda ni. Ingat makcik, kakak, lelaki, perempuan dia tak sama. Memang daripada fizikal pun tak sama dah. Orang lelaki, dia ada janggut. Orang perempuan dia tak ada janggut. Orang lelaki bulu banyak. Orang perempuan kalau ada bulu banyak, dia tak tahulah. Memang bukan perempuan lah tu. Sama ada berwang ataupun memerang. Memang orang lelaki ada beza. Itu dari segi fizikal. Bila fizikal, orang lelaki dia ada otot. Ni orang perempuan pun nak berotot juga. Saya ke tengok kan. Baru ni dia orang post kat saya. Bina badan perempuan. Aku tengok pun tak steam dengan. Memang bukan kes kita kan. Tengok tudung. Badan tu perempuan. Ish. Orang perempuan dengan lelaki dia ada beza. Dari segi fizikal dia beza. Satu lagi dari segi psikologi. Orang lelaki, psikologi dia berbeza. Sebab orang lelaki dia menggunakan otak kanan. Orang perempuan dia guna otak kiri. Otak kiri kreatif. Bila kreatif, semua penting. Ni. Sebab tu orang yang mengaji sains dengan sastra, orang yang mengaji sains dia guna otak kiri. Otak kiri ni tuan-tuan dia kreatif. Sebab tu orang yang ambil sains, ambil matematik tambahan. Yang penting jalan betul. Jawapan tak betul pun tak apa. Sebab tu jalan dia kreatif. Jalan punya panjang, jawapan tak betul. Dia bagi markah kepada jalannya. Ni orang sains. Orang sastra ni macam orang lelaki. Otak. Otak kanan. Otak kanan apa? Semua tak penting kecuali satu. Contoh dia, saya cerita tuan-tuan. Bini kata apa? Abang pergi kedai beli bawang. Dia akan fikir kedai bawang. Dia tak fikir yang lain. Macam tuan-tuan lah. Nak tampak masuk mulut aku ni. Macam tuan-tuan lah. Nak datang, nak dengar ceramah Ustaz Abdullah Khairi. Tuan-tuan ada fikir yang lain tak? Terus datang ya. Parking pun suka lah. Allah tu. Nak masuk pun susah. Yang penting aku boleh duduk dalam masjid bawah kipas. Ha tu. Kemudian dengar tak penting. Yang penting duduk. Lena ke apa, itu punya suka aku. Orang perempuan dia datang, dia fikir semua. Baju kena matching. Tengok orang lelaki, mana matching? Baju hijau, seluar biru, perpaduan rumah. Baju putih, seluar coklat. Biasa. Kepiah tak ada colour tu. Itu biasa. Tengok orang perempuan nampak. Baju kuning, kain kuning. Mungkin seluar spender pun kuning mah. Orang lelaki, baju pakai. Seluar pakai. Spender tak pakai. Itu biasa. Ni hak pakai jubah ni, spender tak pakai. Itu beza dia orang lelaki. Sebab tu kak kena faham. Perbezaan inilah menyebabkan kita jadi keseimbangan. Sebab tu tuan-tuan kena faham. Bila faham ni, kita akan jadikan suami kita ni sebagai ketaatan untuk kita taat. Ingat tuan-tuan, dia ada beza. Orang lelaki ni otak kanan. Otak kanan ni, kalau benda tu lah. Aku nak pergi bayar bil elektrik. Pegang bil, dia tak fikir yang lain lah. Elektrik, dia bayar tu lah. Sebab tu, saya cerita tuan-tuan, bila keluar rumah, siapa yang keluar dulu?
Nak pergi shopping, orang lelaki ke perempuan? Kita nak tanya kakak. Kakak keluar dulu ke abang keluar dulu? Siapa keluar dulu? Lelaki ke perempuan? Lelaki keluar dulu. Dia nak pergi Tesco nak beli gula. Dia yang tu lah, dia masuk dalam kereta. Tesco gula, Tesco gula, Tesco gula. Takut lupa, dia tak tulis tuan-tuan. Dia guna ni, Tesco gula. Siapa keluar lewat? Isteri kita. Semua penting. Nak keluar dah tu. Allah, pampers anak tak ambil lagi. Tuan-tuan fikir tak? Tesco gula. Pampers anak tak ambil lagi. Ya Allah, elektrik tak tutup lagi, elektrik. Gas tak tutup lagi, gas. Allah, baju anak tak ambil lagi. Kita duduk dalam kereta. Pon, cepat! Isteri keluar masuk. Dalam duduk masuk tu keluar lagi. Kenapa pula? Telekong tak pakai, anak. Tuan-tuan tengok, itulah orang perempuan. Bila ada beza ni tuan-tuan, itulah kita jadi seimbang. Ni tuan-tuan datang masjid ni, siapa datang dulu? Tuan-tuan tunggu isteri ke isteri tunggu tuan-tuan? Siapa yang ada bini ya? Ataupun tuan-tuan datang tak bawa bini? Tanya dulu lah. Siapa datang dengan suami dia? Cuba angkat tangan. Wih, ramai. Siapa datang dengan isteri? Saya tak angkat. Ni datang dengan bini mana, oi? Bini angkat habis. Tengok, teraduk hidup. Tak mengaku, tuan-tuan. Bosan kalau mati lagi tak mengaku, tuan-tuan. Tengok kakak inilah suami kakak. Tak mengaku kakak di belakang. Memang teruk dia buat ni. Tengok, isteri tu tengok. Angkat. Sebab apa? Sebab mereka honest, jujur. Angkat tangan. Orang lelaki dalam tu ada, tak angkat. Sebab tu, tuan-tuan, beza dia. Orang lelaki, dia guna otak kanan. Orang perempuan, otak kiri. Sebab tu dianggap semua penting. Ni kalau tuan-tuan tak percaya saya ceramah ni, saya nak ceramah sampai pukul 12. Pengerusi kata, agak-agak patutlah. Panjang pun bayar sama lah. Sebab tu dah panas pula tuan-tuan. Lagi cepat lah. Kan? Orang lelaki ni tuan-tuan, otak kanan. Orang perempuan ni, dia otak kiri. Ni saya ceramah ni, tuan-tuan balik tanya. Dia boleh hurai daripada awal sampai habis. Hebat tuan-tuan. Orang lelaki, ustaz drama apa? Tak tahu. Tadi abang gelak, aku gelak. Ada orang lelaki, dia guna otak. Dia ambil satu lah. Dapat satu sudah. Saya tanya dapat apa? Aku dapat, ustaz kata main masjid tak pakai spender. Yang tu dapat. Yang lain tak dapat. Ustaz drama banyak. Dia kata akidah apa tu. Tak tahu mampu dia kata. Aku dapat yang tu lah. Tapi orang perempuan dia boleh hurai. Sebab apa? Kadang-kadang dia pakai ni, tulis. Tulis tuan-tuan. Sebab tu orang lelaki, orang perempuan ni hebat. Dia kreatif tuan-tuan. Kalau buat baju, tengok orang baju orang perempuan macam mana. Pernah tak dia pakai baju, baju saja ya? Tak ada. Dia bubuh. Ada. Kalau tudung pun, dia lipat kot tu. Bubuh bunga kat sini. Betul tak? Kalau pakai tudung pun, bunga kat sini. Kadang-kadang kita pun tak tahu mana satu tudung, mana satu bunga. Orang lelaki ada tak pakai kepiah berbunga? Ada. Sebab apa? Kreatif. Ni, pakai tudung tu, ada bunga sini, ada bunga sini. Nak bubuh bunga ni pun 20 minit. Kita duduk tunggu bila nak habis ni. Bunga. Ni, tu tudung. Tuan-tuan bayang tengok, saya heran tak heran, teliti tak teliti orang perempuan ni. Dia nak beli bra pun dia teliti. Bra, tahu bra? Pernah kan duduk satu kedai. Kedai tu memang bra dengan spender. Dia boleh panggil saya. Saya kata, apa? Dia suruh masuk dalam kedai tu. Dia tak tahu aku pakai kepiah dengan jubah. Sebab dia nak suruh tengok. Siapa masuk-masuk? Abang, kalau ni okey tak kalau? Dia tanya bra kalau apa, okey tak okey. Dalam hati ku hang pakailah siapa nak tengok. Aku saja tengok. Tu nampak dia. Dia teliti. Dia teliti sampai bra pun nak penting. Kita okey tak? Tak ada. Kita simple. Baju tuan-tuan tengok. Yang penting aku datang. Kadang-kadang kain dia pakai tu seminggu pakai. Dia tak tukar tuan-tuan. Minggu depan yang atas tu turun bawah. Yang penting boleh gulung. Pernah tuan-tuan ada seorang pensyarah saya masa universiti tu. Orang lelaki ni, Allah. Minggu tu saya tengok dia pakai kain tu lah. Minggu berikutnya, saya tak tahulah mungkin kain plekat tu mungkin banyak warna yang sama. Tapi memang yang tu lah. Minggu kedua, dia pakai yang tu juga tuan-tuan. Dia gulung. Yang hak bawah tu naik atas. Jadi bila dia rokok, dia terangkat lah.
Bila dia iktidal tak apa lagi, dia sujud. Sujud, sujud tuan-tuan. Tuan-tuan bayanglah terangkat tuan-tuan. Nampak Angry Bird tu. Orang lelaki ni, dia nampak benda tak penting. Tapi orang perempuan, dia teliti. Teliti tu bukan apa? Teliti itulah menjadikan kita seimbang. Seimbang. Sebab tu, kakak kena faham. Kalau orang lelaki ni simple lah. Pakai kepiah, datang masjid, pergi shopping, simple, pakai baju t-shirt. Itu biasa. Sebab apa? Dengan biasa ni lah, kita boleh hidup bahagia. Sebab tu, orang lelaki, otak kanan. Orang perempuan, otak kiri. Bila otak kiri, kita tuan-tuan, bila anak, selalu ni, orang lelaki tolonglah. Anak kadang-kadang datang jumpa kita. Ayah, ni matematik ni tak boleh buat ni macam mana? Tuan-tuan, orang lelaki yang hebat, tolong tengok, dengar dulu. Kita ni orang lelaki susah jadi pendengar yang baik. Kadang-kadang main anak kan, ni ayah ni macam mana? Terus tak tengok, tanya mak kamu. Bang, orang lelaki hebat, tengok dulu. Tengok, bagi orang bagi perhatian. Bila dah bagi, saya tak boleh buat. Ayah pun matematik fail. Tanya mak kamu. Tu cara dia tuan-tuan. Kalau macam ni tuan-tuan jadi pendengar yang baik, tuan-tuan akan jadi hebat. Orang lelaki ni pendengar yang baik. Pendengar. Apa orang ni? Pendengar. Sebab tu kalau mesyuarat, agak-agak mesyuarat, siapa habis dulu? Kalau bos dia lelaki dengan perempuan. Siapa habis dulu? Lelaki ya. Orang perempuan mesyuarat 5 jam tak selesai. Sebab dia otak kiri, semua penting. Bila semua penting, dia takut nak bagi jawatan tu kat orang. Takut orang tu tak boleh buat, jadi semua dia nak buat. Orang lelaki dalam mesyuarat, 20 minit. Sebab apa? Yang ni kerja ni, Mat buat eh. Yang ni kerja Usuk buat. Yang ni kerja Harun buat. Dia apa tak buat? Dia dilingkit kat orang lah tuan-tuan. Ha, tu orang lelaki. Sebab tu kalau mesyuarat orang lelaki 20 minit. Cepat. Orang perempuan 5 jam. Tak selesai-selesai. Sebab apa? Dia takut kalau dia bagi, tak boleh buat. Semua dia nak buat. Sebab tu, wahai orang perempuan, walaupun macam tu, kita fahamlah orang lelaki. Oh, dia macam ni. Orang perempuan, dia macam ni. Sebab tu, orang lelaki ni, tuan-tuan, cerita sikit lah. Dia simple. Simple macam mana? Pernah saya, tuan-tuan, sekarang ni kawan saya ni, dia pengarah. Tak payah sebutlah jabatan kerajaan mana. Pangkat Datuk. Masa ngaji universiti, tuan-tuan, saya tak pernah tengok dia basuh spender. Spender tu tak pernah basuh. Saya tanya dia, aku duduk dengan hang ni 4 tahun dah. Aku tak pernah tengok hang basuh spender. Hang pakai tak? Dia kata, aku tak pakai. Eh, pasal apa? Bagi senang bergerak. Dia kata, hang teruk betul ya. Dia basuh baju cukup malas. Baju tu dia ambil, dia bubuh dalam baldi, dia bubuh sabun bagi penuh, dia bubuh kelorok. 3 hari tak payah gonyoh, tak payah gosot. Angkat-angkat, siram, clear. Alhamdulillah, 3 bulan reput semua. Sekarang ni pengarah pangkat Datuk. Baru ni bulan Ramadan, dia jemput saya pergi ceramah dekat jabatan dia. Saya pun pergi ya. Tengok-tengok dia duduk sebelah. Saya pun tengok, Datuk. Dia kata macam tu. Dia kata kenapa? Jangan cerita, dia kata. Saya kata, ah, tak payah cerita pun tak tahu. Datuk lu spender kau pakai. Saya tanya Datuk, Datuk pakai tak? Saja tanya dia, hei, pakai ya? Betul dia kata, Datuk pakai? Pakai ya. Tapi aku mudah, dia kata, tengok. Mudah macam mana? Aku kadang-kadang tarik drawer, spender aku tak ada, aku hantam spender bini aku, dia kata. Saya kata, kalau hantam spender bini, bukan kecil depan kah? Kecil aku kalih ke belakang, dia kata. Yang penting boleh pakai, dia kata. Saya kata, kalau pakai kecil depan, pakai kecil depan, telok keluar ke tepi. Sebab tu tuan-tuan, itulah orang lelaki. Sebab tu bila beza ni tuan-tuan, menyebabkan kita seimbang. Sebab tu kakak, jangan cari suami yang teliti. Pening kita. Kita teliti, suami teliti. Susah kita tuan-tuan. Nak makan, pening. Saya pernah tuan-tuan, ni pakai jubah ni, pakai serban. Allah, isteri kata apa? Abang, tolong jap. Ha, kenapa? Nak balik dah kah? Ni, pet habis, pet. Saya kata ni agak-agak patutlah. Pakailah ikat dengan kain ke apa. Eh, pet tak ada. Abang singgahlah dekat 7-Eleven beli jap. Tuan-tuan bayang saya pakai serban dengan jubah. Umur 40 lebih nak beli pet tu. Saya pun pergi 7-Eleven. Usah dulu. Orang ada tak ada? Tengok tak ada orang. Kita pun pergilah. Orang lelaki senang lah ambil pet. Tengok tak? Tak tengok, jenama sudah. Stay free, stay free, stay free. Lepas tu tengok-tengok.
kaunter tu perempuan. Allah, segak pula tu. Kita umur 40 lebih. Pergi-pergi letak. Bila letak, perempuan tu tengok saya. Dia senyum. Wajar betul dia ni. Dia ingat aku pakai pet ke? Saya pun, ni isteri saya. Kita pun bagi tahu lah. Saya tahu lah ustaz, takkan ustaz pakai. Dia kata. Tapi dia senyum. Saya pun tak apalah, cepatlah. Saya, kita pun bagi duit. Terus dia. Balik-balik tuan-tuan, bini marah. Rupanya tuan-tuan, pet tu dia ada banyak jenis. Yang saya beli tu untuk orang bersalin. Dia ada tali, dia tali. Dia ada ikat. Kena ikat di atas. Dia kata, abang ni, ha? Beli tengok. Tengok apa? Betul lah tu. Yang ni untuk orang beranak. Beranak macam mana? Dia ada tali. Ikat lah macam mana apa pakai. Tengok orang lelaki. Tu yang jadi suami kita tu. Sebab tu kita kena sabar banyak-banyak, tuan-tuan. Suami kita ni, yang itulah menyebabkan penghibur hati kita. Sebab itulah, bila kata kita bahagia, bukan maksudnya suami kita handsome, isteri kita cantik. Bukan duit banyak. Bukan maksudnya harta banyak. Ataupun suami kita ni apa jawatan besar. Tak. Saya bagi tahu selalu, bahagia ni bila kita redha apa Tuhan bagi. Sebab tu kakak-kakak, suami kita tak handsome pun. Masa kahwin kan? Masa kahwin handsome lah. Naik motor, dua-dua duduk dalam raga. Dalam raga motor. Sekarang ni datang Masjid Al-Salam, belum break. Bini break lah, jatuh. Tapi kakak redha lah. Redha tu lah kita akan jadi bahagia. Sebab tu orang perempuan ingat, dia ada tiga. Pertama, solat jaga. Yang kedua apa? Tutup aurat. Yang ketiga apa? Tolong taat suami dia. Taatlah suami sementara dia masih hidup. Bila mati, kahwin lain. Jangan susah hati. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bila ada ini tiga tuan-tuan, kita jadi hebat. Tengok kan, kita mengaji tadi bab akidah. Bila kata akidah, dia akan ada satu lagi, nama dia syirik. Kan? Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang nak bertemu dengan Tuhannya, buat amal soleh. Faly'amal 'amalan salihan, buat amal soleh. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan jangan kamu mensyirikkan amal soleh tu dengan sesuatu. Maksudnya, akidah kita okey dah. Kita tasdiqu bil qalbi, dah ada. Iqrar bil lisan ada. Tasdiqu bil qalbi ada. Wal amalu bil arkan ada. Tapi jangan lupa. Ibadah kita ni, ataupun akidah kita ni, ataupun iman kita, akan terbongkar hancur dengan syirik kepada Allah. Sebab tu tuan-tuan, siapa yang syirik kepada Allah, habis. Habis macam mana? Ada di kalangan kita, salat alhamdulillah. Puasa pun okey, sunat pun buat, zikir pun okey, sedekah pun buat. Tapi tengok-tengok dia duk percaya apa? Man ataka hinun fasa'alahu 'ani syai'in lam tuqbal salata 40 yawman. Barang siapa yang mendatangi akan bomoh ataupun kahin, orang yang meramal, dia pergi tanya sesuatu. Lam tuqbal salata 40 yawman. Tuhan tak terima solat dia 40 hari. Ni sembahyang okey dah. Kita Allahu akbar, dari segi akidah okey. Yakin Allah ada. Buat ibadat okey, zikir pun hebat, masjid datang. Tengok-tengok pergi rumah ada tangkal. Habis. Tuan-tuan jaga tuan-tuan, ibadat kita ni akan merdut dan tolak kalau ada syirik kepada Allah. Ada di kalangan kita duk percaya lagi. Ha. Kalau lalu tempat ni keras. Memanglah keras, tempat tu buat daripada batu. Lalu dekat pokok ni, hu bahaya. Memanglah pokok bahaya sebab bila hujan ataupun dia bergoyang. Kita kena yakin Allah ada. Yakin dengan sebenar-benar yakin. Sebab tu tuan-tuan yang ada di kalangan kita, pergi haji. Alhamdulillah 2-3 kali. Pergi umrah 2-3 kali. Balik duk percaya dengan benda kurafat. Kurafat macam mana? Kurafat benda yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Ada di kalangan kita, pergi jumpa bomoh-bomoh, duit hilang ataupun barang hilang, pergi jumpa tok bomoh, ni saya ni barang hilang macam mana, dia pun ramal. Tuhan tak terima solat kita 40 hari. Kecuali tuan-tuan jumpa bomoh macam mana? Bomoh yang patah, bomoh patah. Bomoh patah, saya tangan patah, dia pegang-pegang, dia tarik. Masuk elok, yang tu tak ada masalah. Ataupun bomoh kena penyakit kayap ke, dia gunakan ayat Quran, dia baca ayat Quran. Sebab Quran ni syifa'un wa rahmah, penawar. Dia baca-baca, dia jampi, dia tiup dekat air. Tuan-tuan pun minum. Minum dulu.
Air biasa je tapi rasa macam sasi. Botol ni kot. Oi, betul lah. Perasa. Perasa, ada perasa. Ampa jangan tipu aku. Kan? Minum dulu, minum. Minum bang. Minum air yang dijampi dengan Al-Quran. Tak ada masalah. Sebab pernah ada sahabat tuan-tuan, dia baca apa? Dia baca Fatihah aja. Ada seorang ni sakit, dia baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawm. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya di kau yang kami sembah, di kau kami minta tolong. Dia pun iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Ya Allah, sembuhlah penyakit ini. Kemudian dia sambung. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dia pun tiup. Kawan tu minum tuan-tuan, sembuh penyakit dengan ayat Quran. Saya pernah jumpa ada seorang waliullah tuan-tuan. Dia bagi ayat Quran ni, dia bagi surah Fatihah. Dekat saya kata, apa ayat yang boleh dibaca? Kita baca surah Fatihah. Baca macam mana? Sampai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya di kau yang kami sembah, di kau yang kami minta tolong. Dia kata, minta dekat Allah. Ya Allah, sembuhlah penyakit aku. Ya Allah, tenangkan hati aku. Ulang, dia kata, iyyaka na'budu, iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian minta. Betul tuan-tuan, Allah makbul. Dengan surah Fatihah. Yang ni tak ada masalah. Tapi kalau bomoh yang meraman, syirik. Tuan-tuan buat benda kurafat, benda syirik, terbatal tuan-tuan akidah tuan-tuan. Sebab tu jaga tuan-tuan yang kita duk ngaji ni. Sembahyang dah okey dah. Kan? Puasa dah okey dah. Sedekah dah okey dah. Zakat pun okey dah. Majlis ilmu pun hadir. Orang perempuan tudung pun pakai. Yang lelaki ni alhamdulillah taat kepada mak ayah dia. Jaga elok-elok. Kan? Alhamdulillah mengaji pun okey. Tapi syirik kalau ada habis. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Jaga. Satu lagi. Syirik ni terbagi pada dua. Pertama, syirik akbar. Yang kedua, syirik asgar. Syirik yang kecil. Apa syirik akbar? Yang menyekutukan Allah, menyembah berhala. Yang tu memang akbar lah. Ingat eh? Iman kita ni terbatal dengan syirik. Kalau kita buat penyembahan kepada manusia. Kita kata, aku ni, alhamdulillah. Ada kali sebut alhamdulillah, dia dah lapik eh. Aku dah dapat duit ni, dia bagi. Kan? Rezeki ni dia bagi. Saya tak tahu. Alhamdulillah lah. Gaji ni. Lapik tuan-tuan. Alhamdulillah lah. Rezeki ni dia bagi. Menunjukkan daripada Allah. Jangan kata ni dia. Aku dapat gaji dia. Kalau tak ada dia habis aku. Syirik tuan-tuan. Jaga. Jangan. Kita menyungutukan Allah macam rezeki ni. Dia yang bagi. Sedangkan lapik sikit. Alhamdulillah. Rezeki aku dapat ni. Dia yang bagi. Tapi daripada Allah lah. Memang Allah bagi yang kita. Yakin tuan-tuan. Tapi banyak kita. Duk sandar dengan manusia. Ini masalah. Syirik akbar. Satu lagi, syirik asghar. Syirik yang kecil apa? Syirik yang datang daripada hati. Tuan-tuan datang majlis ilmu. Alhamdulillah. Aku datang balik lagi. Member tak datang. Jiran sebelah. Kita pun sampai-sampai. Pon-pon. Si member duk siram pokok. Kita pon-pon tu apa? Aku pergi masjid. Kamu siram pokok. Aku hebat daripada kamu. Habis pahala. Syirik. Syirik khafi dia kata. Syirik asrar ni dalam hati kita. Itu juga syirik. Menunjuk kata kita hebat. Ataupun kita solat. Allahu Akbar orang perempuan. Bangun solat tahajud pukul 2 pagi. Allah. Suami duduk tidur. Terus datang dalam hati dia. Tengok suami aku. Aku tahajud. Engkau suami bangun pun tidur. Syirik. Syirik khafi. Syirik asrar. Syirik kecil tuan-tuan. Dia rasa riak, kata dia hebat. Betul kena ingat, kita masuk syurga bukan dengan amalan kita. Amalan kita tu kita buat untuk diri kita. Tapi kita masuk syurga dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu bila Allahu Akbar ada datang, aku hebat. Astaghfirullahalazim, buang. Ni sedekah, masuk sedekah. Aku bagi banyak. Bukan masalah banyak sikit, yang penting ikhlas. Tuan-tuan bagi banyak, tuan-tuan ada duit. Tuan-tuan bagi sikit, tuan-tuan tanda ikhlas, masuk. Ada orang tuan-tuan, saya pernah jumpa seorang ulama. Ni lalu tabung dekat dia, tabung. Dia lipat duit ni, lipat. Dia duit tu sempat. Tak payah sebutlah siapa dia. Tiba-tiba ni, tabung lalu tu, orang pegang tu. Dia buat macam tu ya. Masuk dalam tabung tu. Tak nampak pun tuan-tuan. Ni tak nampak. Kita bagi Jumaat. RM50. Syirik khafi. Nak tunjuk kata hebat, masuk aja. Pernah orang tuan-tuan, bacalah dalam apa WhatsApp.
dia buat macam mana? Duit seringgit. Dalam tu dia bubuh 50. Dia lipat dalam tu. Kemudian dia takut apa? Bila bubuh 50 nampak macam dia hebat. Dia masukkan duit 50 dalam tu. Seringgit di luar. Kemudian dia lipat. Dia masuk. Jadi orang tengok nampak seringgit. Rupanya 51 ringgit. Orang macam ni jamin syurga tuan-tuan. Ni syirik ni. Syirik khafi ni. Yang ni kita takut sangat. Buat buat ibadat. Menunjukkan kita hebat. Nama riak. Menunjuk-nunjuk. Ta'ajub hebat. Ni kita ahli syurga ni. Saya pun takut juga kadang-kadang duduk di atas ni kan. Nampak macam hebat. Hebat apa? Cak ayam lah. Ustaz cak ayam lah. Kalau tuan-tuan dengar ini dalam lama-lama dia bunyi macam mana? Cak ayam. Memang bukan ada apa pun. Mengaji ni berguru tuan-tuan. Mengaji. Tok Guru saya kata pertama hang mengaji Tauhid bagi kenal. Saya mengaji tuan-tuan apa? Mengaji berguru. Baca risalah Tauhid. Baca tuan-tuan hafal sifat 20 tu. Hafallah. Bukan tahu pun tak faham lagi. Kemudian mengaji. Takluk, takluk, takluk. Lepas tu barulah naik akidah tunajin. Oh, bila naik baru faham. Oh Tuhan macam ni tuan-tuan. Ya Allah aku kena kenal dia macam ni. Baru kena mengaji ni. Lepas kita ni orang simple-simple ni kena berguru, ada kitab. Kemudian baru mengaji fiqah. Mengaji fiqah ni mengaji bukan mengaji tinggi. Ada orang ambil sampai iqna lah. Saya mengaji Mata'an Badrin. Mengaji dengan berguru, mengaji. Mata'an Badrin pun kalau tak boleh baca, tak boleh baca. Oh. Bukan senang tuan-tuan mengaji Mata'an Badrin, baca. Kan? Baca kitab yang simple-simple lah tuan-tuan. Sebab apa? Nak bagi kenal, nak bagi faham. Mengaji. Kemudian ambil tasawuf Imam Ghazali. Ambil yang simple-simple lah. Apa Allah Subhanahu wa ta'ala Imam Ghazali tu Abidi tu apa? Minhajul Abidin. Ini simple lah, mengaji simple-simple lah. Tu pun kira ni ada orang mengaji Allah ambil Al-Muwatta'. Pernah saya jumpa dah mengaji apa? Saya baca Al-Muwatta'. Kita kecil pun tak baca. Hadis tu ambil tu Allahu Akbar. Tufah. Kita ni tuan-tuan nak baca Sahih Bukhari dengan Muslim pun tak pernah nak faham. Kan? Ambil apa? Saya baca yang paling simple hadis ni. Allah lupa dah selalu duduk mengajar tu. Imam An-Nawawi yang bawah sikit apa? Allah lupa lah. Baca simple. Yang tu pun kita pening tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan kita ni kalau mengaji biar step baru faham. Bila faham tuan-tuan, kita buat ibadat dengan mudah. Dengan ilmu kita. Kan? Bila ada ilmu, maka kita akan rasa tenang dalam ibadat. Ini banyak orang, dia mengaji-mengaji tinggi, dia berasa hebat. Aku hebat dah. Sampai makam tinggi dah. Bang. Lagi mengaji, lagi berasa jahil. Begini, saya nak ambil hadis tuan-tuan dengan Syekh Rafi'i. Syekh Rafi'i di Mesir tuan-tuan. Nak ambil dua hadis dah. Pergi duduk dua minggu. Lepas subuh dia mengajar. Bukan dia mengajar lagi, dia duduk proper. Tak baca hadis lagi. Dia tunggulah, macam nak baca kitab ni. Nak ambil dua hadis lah. Tu, nak dapatkan dua hadis. Allah ada di kalangan kita hafal 10 hadis, 20 hadis. Aku pakar hadis. Oh, jangan bang, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan yang dikasih rahmati Allah. Takut ni datang riak ni. Aku hebat, hebat apa? Lagi mengaji, lagi tak tahu. Tambah-tambah Quran ni tuan-tuan. Ni Quran ni. Ada orang dia hafal Quran, dia rasa hebat dah. Aku hafal Quran, hebat. Hebat apa? Ilmu Al-Quran tu lagi mengaji. Lagi berasa lemah. Lagi nak mengaji. Ada orang mengaji Quran. Ada orang hafal saja tak jadi. Dia kena mengaji apa? Tafsir. Lepas mengaji tafsir, baru ni saya pergi tuan-tuan berguru. Mengaji khiraat. Mengaji khiraat. Allah, khiraat tu pun ada sab'ah. Sampai 7. Ada yang sampai asyarah. 10. Ada yang sampai isna asyar. Betul tak? 12. Ada yang sampai khamsa asyar. 15. Qiraat, kita mengaji qiraat sab'ah pun benilah. Mengaji qiraat, qiraat tu pun dia ada apa? Ada apa ambil perawi siapa? Qalun kah, haf kah, ambil ni. Kita tengok ya Allah Quran ni hebatnya tuan-tuan. Itu mengaji Quran. Tapi ada di kalangan kita mengaji sikit, Allah. Mengaji mana? YouTube. Mengaji YouTube, rasa hebat dah. Semua dia tahu. Jangan bang, mengaji biar berguru. Biar berguru. Saya cerita tuan-tuan lah kan. Pernah saya duduk di Madinah tu. Saya ambil wuduk. Ambil wuduk. Ada seorang syekh. Nama syekh Azharuddin nama dia. Azharuddin ni kira hebat lah masa kami apa, duduk ngaji kan. Saya ambil wuduk.
Habis ambil wuduk, saya nak pergi solat sunat duha. Usalli sunnatan duha. Allah, dia tepuk saya. Dia tepuk saya. Saya pun kali lima dah ya syekh. Kenapa? Tak khul wuduk maratan ukhra. Dia suruh ambil wuduk. Saya dalam mati aku ambil wuduk ni 30 tahun dah. Apa silap aku ni? Rupanya kita kena berguru dalam apa ibadat. Kalau tak berguru, kita anggap semua betul. Contohnya kalau Quran tuan-tuan baca seorang, semua betul. Betul tak? Walaqad khalaqanal insa. Betul semua, tak ada orang tegur. Cuba berguru. Tabarakallazi biyadihil mulk. Orang tegur kita. Ni kena berguru. Tiba-tiba dia tegur saya, pergi ambil wuduk sekali lagi. Saya pun heran, kenapa ni aku wuduk ni masa tu tahun 2006. Umur saya dekat 30 lebih dah, kena ambil wuduk. Saya pergi ambil wuduk, dia ikut saya. Saya pun ambil. Ambil dia tengok. Orang tengok kita ambil wuduk buat macam mana? Bagi lambat sikitlah. Biasa kan? Tuan-tuan kalau semayang, ustaz duduk sebelah. Cuba seorang-seorang. Tuan-tuan gelak apa? Saya Aisyah kita tengok. Kan? Kalau seorang-seorang, dia akan keluar tabiat yang dia buat. Ni dia tengok dah. Saya ambil elok. Sebab tu saya tegur selalu tuan-tuan. Kita ni orang Melayu ni, angkat takbir kita 2-3 kali. Tuan-tuan mengaji dah kitab Matan Al-Badri. Ulama kata apa? Jangan angkat 2 kali. Was-was syaitan. Sebab tu saya dah cerita, orang Arab tak pernah angkat takbir banyak kali. Tuan-tuan pergilah Arab. Allahu Akbar. Sekali ya. Orang Melayu. Am. Otroman, Otroman, Otroman. Ada yang Allah. Gelak apa? Saya Aisyah kita tengok. Dia takkan lupa dia. Dia akan buat sebab 40 tahun dah solat. Orang perempuan tak pernah. Tak pernah saya tengok orang perempuan. Allah, blub, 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 blub. Tak ada. Orang lelaki. Sebab apa? Sebab dia mengaji. Qasad, ta'arud, ta'in. Sahaja aku semayang maghrib 3 rakaat mengikut imam kerana Allah Ta'ala. Tu nak bagi masuk semua. Tak perlu tuan-tuan. Kalau ikut Imam Malik, senang. Keluar daripada rumah, dia kira niat. Keluar daripada rumah nak datang masjid. Itu semayang maghrib. Kira niat itu. Niat masuk daripada rumah. Tuan-tuan masuk masjid, waktu maghrib. Maghrib itu. Ada tak tuan-tuan datang waktu maghrib nak semayang Isya? Salli fadl Isya. Isya apa waktu maghrib? Memang maghrib. Dia kira niat itu. Keluar. Macam mana nak buat? Allahu Akbar. Ya. Jangan angkat 2 kali. Angkat sekali sudah. Allahu Akbar. Saya tak pernah tengok orang Arab. Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tak ada. Orang Melayu. Tolong, tolong, tolong. Tak mau, tak mau. Kita buat ibadat ni tuan-tuan mengaji. Mengaji dia elok. Tok guru saya tak pernah. Dia cukup marah. Angkat sekali sudah. Dia kira dia dah. Allah. Dia tu. Kan? Allahu Akbar. Sini boleh. Sini boleh. Bawah boleh. Semua tu khilaf. Jangan duk bergaduh. Nak letak sini boleh. Nak letak sini boleh. Situ boleh. Tak angkat pun boleh. Tak letak pun boleh. Khilaf. Jangan duk kata, ustaz, kena sini. Jangan mangkuk ayun sangat. Ha? Yang tu khilaf. Sini boleh. Itu situ boleh. Untuk sana boleh. Ataupun tak angkat boleh. Saya pergi semayang terawih. Bulan Ramadan. Sudais jadi imam. Semayang terawih 1.5 jam. Okey lagi. Semangat lagi. Semayang tahajud. Pukul 12.30. 1.5 jam pula. Doa khunut 1 jam. Allahumma rabbana. Bukan menangis. Lenguh. Mula macam tu. Lepas tu. Aduh tak. Lenguh. Lepas tu semayang tuan-tuan. Semayang subuh. Tak boleh angkat tangan dah. Sebab apa? Lenguh. Pakai turun macam ni lah. Retak macam tu terus. Tak ada masalah. Yang penting kita solat dengan khusyuk. Allahu Akbar. Tengok tempat sujud. Ni. Sebab apa tuan-tuan? Semayang bagi elok. Dengan berguru. Jadi saya dia kata, pergi ambil wuduk. Saya bengang nanti tuan-tuan. Apa salah wuduk aku ni? Siapa ambil?
Dia tengok kita buat bagi elok lah. Biasa lah. Dah ambil apa semua? Kan sunnah Nabi, dia ambil mulut dulu. Ambil mulut, masuk hidung. Tuan-tuan masuk mana? Tuan-tuan. Sambil duduk, rokok dah rokok, rokok. Ambil ni sunnah Nabi, ambil mulut. Seduk atas. Dia tengok, kita buat macam sunnah Nabi lah. Orang tengok, tuan-tuan. Habis semua. Kan, basuh muka, basuh tangan. Basuh semua, dah habis semua, basuh kepala. Tengok. Sebab tu kena berguru. Farshilu wujuhakum. Anggota wuduk. Farshilu wujuhakum. Wa aydiyakum ilal marafiq. Wamsahu biru'usikum. Wa arjulakum ilal ka'bai. Tengok, anggota wuduk ni apa? Muka, tangan, kepala, kaki. Yang lain, sunat. Tengok, ini jadi khilaf. Khilaf macam mana? Farshilu wujuhakum. Macam mana nak basuh muka? Tu. Kena ujung ni, ujung ni. Ujung ni sampai dua atas. Jangan tak kena. Ada yang basuh sampai sini lah. Tak kena di bawah. Kena bagi kena ni, janggut-janggut ni. Farshilu. Nak bagi kena. Tangan. Wamsahu. Apa nama? Warjulakum ila... Farshilu. Wa aidiakum ilal marafiq. Macam mana nak bagi kena bawah? Sebab tu kata ulama, ambil macam ni. Ambil apa? Daripada atas, turun ke bawah. Kerana apa? Setiap yang kena anggota wuduk tu, bercahaya esok di akhirat. Kalau basuh macam tu, dia akan turun ke bawah. Betul tak? Tuan-tuan kan? Ini pilih paip, kena sini. Ambil macam ni. Ha, dia akan kena. Kena semua. Jadi kena dengan bulu ketiak sekali. Bercahaya bulu ketiak. Oh. Tak ada masalah kan? Ni. Wa aydiyakum ilal marafiq. Wamsah. Tengok. Bila kata wamsah, dia jadi khilaf. Wamsah. Usap. Mengikut Imam Syafi'i, wamsah ni cukup dengan tiga helai. Tiga helai tak? Tapi ikut Imam Malik, wamsah kena semua. Bila kena semua, dia kena gabung dengan telinga. Sebab tu kita kan pergi Mekah, dia ada dua pendapat. Bila bertembung kita ada lelaki dengan perempuan yang bukan mahram, batal tak ketika kita tawaf? Mengikut Imam Syafi'i, kaul Imam Syafi'i kata batal. Walaupun ada pendapat kata tak batal ketika tawaf. Tapi bagi saya, pendapat saya. Tuan-tuan nak ambil pendapat Imam Malik, wuduk ikut Imam Malik. Wuduk ikut Imam Malik lah. Imam Malik dia ambil macam mana? Dia akan gabung terus. Kita Imam Syafi'i tiga lah rambut lah. Walaupun khilaf lah benda ni. Kan? Tapi bagi saya, kalau tuan-tuan nak tukar mazhab ke Imam Malik, ambil. Ha, kan? Bagi habis. Jadi, bersentuh lelaki perempuan bukan mahram, dia kira tak batal. Ha, kecuali dengan syahwat. Tapi kita, Imam Syafi'i, ada kaul yang kata, tapi tak berapa kuat, tuan-tuan. Imam Syafi'i dia kata batal. Bersentuh lelaki perempuan yang bukan mahram. Sebab tu tuan-tuan disuruh, wamsah! Tu pendapat yang berbeza. Wamsah tu masuk macam ni ke, letak ni. Kita cukup. Sebab tu kalau tuan-tuan pergi dengan orang Arab, tuan-tuan ambil wudu. Tuan-tuan ambil air. Dia kata, la yusah. Tak sah. Sebab mereka basuh kepala. Mereka tak tahu tuan-tuan kita mazhab. Syafi'i cukup dengan tiga alat. Cuba tuan-tuan bayang kalau kepala tuan-tuan botak. Tak ada macam mana. Tuan-tuan dah buat macam mana. Tetap juga kena. Kena. Letak juga air dekat kepala. Macam tuan-tuan lah pergi Mekah. Tuan-tuan kan tuan-tuan tahlul. Tuan-tuan cukur semua. Buat umrah yang kedua, kepala dah botak. Macam mana tuan-tuan nak tahlul? Kena ambil juga pisau cukur, tarik tiga kali. Walaupun kepala dah botak. Ada jamaah saya, tuan-tuan pernah pergi. Dia kata, tahlul tak? Dah tahlul lah yang pertama. Ni umrah yang keberapa, yang kedua. Kenapa tak cukur? Ustaz dah tak ada rambut. Saya kata, abang ni awak lah bahlul, bukan tahlul. Kena ambil juga pisau cukur, tarik. Tarik juga walaupun dah botak kepala. Ha, tu kena mengaji berguru. Tiba-tiba saya ambil wuduk tuan-tuan, basuh muka apa semua. Nak pergi semayang sunat duha. Usalli, dia tepuk sekali lagi. Saya pun kali ya. Lima za ya syekh. Pasal apa? Tak kul wuduk maratan ukhra. Pergi ambil wuduk lagi. Sebab tu kena berguru bang. Wuduk. Siapa ambil wuduk? Bagi lambat sikit.
Ketika tuan-tuan saya ambil wuduk tu, saya ambil wajib dah. Fangshilu, saya basuh muka. Basuh-basuh, dia memang bisik kat telinga. Ya akhi, dia kata. Tada'u ilallah, doa kamu kepada Allah. Allahumma bayyiz wajhi binurika yawma tabyadu wuju awliyaika wala tusawwid wajhi bizulumatika yawma tasjadu wuju a'daika. Ya Allah, cahayakan mukaku seperti mana kau cahayakan akan wali-waliu kekasihmu. Jangan kau gelapkan mukaku seperti mana kau gelapkan muka musuh-musuhmu. Dia baca doa, suruh baca doa. Rupanya saya basuh muka, tak baca doa. Tuan-tuan, tengok-tengok dia baca doa tu, saya faham bahasa Arab. Basuh-basuh, menangis saya. Ini cara dia wuduk berguru. Baca doa ni. Sambil duduk bisik, kita pun baca doa lah. Habis-habis basuh tangan. Basuh-basuh tangan, dia bisik kat telinga. Ya akhi, Allahumma a'tini kitabi yamini. Bagilah suratan amalan tangan kananku, ya Allah. Dia bisik kat telinga, saya basuh tangan ni, teriak menangis saya. Bila basuh belah kiri, wa a'udzu bika an tu'tiya kitabi shimali, jangan kau bagi suratan amalan tangan kiriku, ya Allah. Kan? Saya basuh ni menangis saya. Basuh kepala. Allahumma faqihni fid din wa 'allimni ta'wil waj'alni min 'ibadika salihin. Dia kata, bagilah aku faham agama, faham Quran. Dia kata, bagi aku jadi orang yang soleh. Basuh kepala. Basuh, menangis saya. Basuh kaki. Allahumma sabbit qadami 'ala siratikal mustaqim. Ya Allah, ketetaplah tapak kaki aku atas titik sirat. Saya batuk-batuk, menangis dia. Kemudian baru doa. Bila doa habis, saya tengok-tengok, dia tak tunggu. Terus dia berlalu. Saya pun pergi solat. Usalli sunnatan duha. Allah, ya Allah, sedapnya. Rupanya tuan-tuan, hebat kita ibadat, dia ambil daripada pokok. Nak khusyuk solat, wuduk bagi elok. Tuan-tuan, kenapa tak khusyuk? Wuduk tak sempurna. Ceramah Ustaz Abdul Khairi, makan anda tak? Tengok, tengah tu ambil wuduk, tanya makan. Ada makan tak lepas ni? Tak ada, ada. Semua. Tengok, itulah syafaat Ustaz Abdul Khairi datang. Saya datang, tonton semua dapat makan. Tonton. Ni, ambil tak konsentrate. Ingat, nak khusyuk salat, wuduk jaga. Tuan-tuan, ambil wuduk, jaga elok-elok. Sempurna. Bila sempurna, tuan-tuan tengok salat, tuan-tuan. Allahu Akbar. Tak ada dah. Allah. Tak ada. Sempurna. Ni kalau boleh ni sempurna, yang tu tu buang. Saya duk sebut, selalu duk ulang. Sebab orang lelaki duk buat juga. Sebab dah 40 tahun dah. Ada yang Allah. Tak mau. Sekali sudah. Allah Akbar. Dia lah tu. Kita ambil Imam. Imam Malik. Keluar daripada ni, kira dia dah niat lah tu. Nak masuk waktu Aisyah. Mayang Aisyah lah tu. Allah Akbar. Dia. Jangan tuan-tuan angkat pula. Allah, dia. Batal. Kerot. Sekali sudah. Kan? Sebab yang kedua itu was-was. Sebab tu kita tuan-tuan, ulama' mazhab Syafi'i, dia suruh baca apa? Sebelum solat, dia suruh baca apa? Qul a'udzu birabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wassalillahi ta'ala. Usalli fardhal maghribi salasa ruk'atin ma'muman lillahi. Allahu Akbar. Ya. Saya pernah pergi negara Arab. Saya tak pernah tengok orang Arab angkat banyak kali. Pernah ada seorang Arab tu pakai dengan egal apa semua kan. Allah. Dia bawa anak. Anak dia lari. Allah. Loh, dia panggil anak dia duduk sebelah. Saya kata tengok hebat dah. Rupanya lebih kurang eh tuan-tuan. Angkat takbir sekali. Rupanya tak boleh pakai. Jangan tuan-tuan buat macam tu. Ni kita bergerak. Baru ni kan berlaku. Ada seorang imam. Ini betul tuan-tuan. Imam tu kan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kan dia tak boleh baca. Tiba-tiba dia baca surah. Baca-baca surah. Tak boleh juga. Terus dia undur ke belakang. Makmum. Makmum tu naik jadi imam. Sambung balik. Baca lagi sedap. Agak-agak tuan-tuan boleh tak? Imam. Makmum lari balik tadi. Dia kata mampu tadi. Aku nak kena sambung. Allahu Akbar. Sebab itulah pernah berlaku ni cerita. Anak dia nak kahwin.
Dia tak pernah pergi masjid. Bini kata, abang, masjid tak pernah jejak. Abang kenal dah Pak Imam. Aku kenailah Pak Imam tu duduk di depan. Abang ni tak pergi masjid, esok orang nak angkat nikah. Siapa nak angkat kat abang? Abang tahu tak? Tak tahu lah. Pak Imam kenal tak? Hak duduk depan tak? Tahulah Pak Imam duduk depan, nama dia apa? Tak tahu lah, tak tahu. Abang ni, bulan depan ni anak nak nikah ni. Macam mana siapa nak jadi ni? Apa khadi ni nak angkat nikah? Kami di Kedah, tuan-tuan, siapa imam dia automatik naik khadi. Sini dia khadi lain. Juru nikah lain, imam lain. Kami di Kedah, imam naik khadi. Kena hormat imam. Sebab dia power. Kalau dia tak hormat, orang tak hormat dia, jadi angkat nikah siapa nak angkat. Jadi bini kata, abang pergi lah, pergi tengok. Dia tak nak pergi ni, pergi lah. Kawan pergi waktu apa? Waktu asar. Dia pergi pukul 3:30. Duduk kat masjid. Siapa pun tak datang, dia kata. Nak datang apa pukul 3:30? Asar tak masuk lagi. Rupanya dia ni, tuan-tuan, tukang buat rumah. Tuan-tuan tak buat rumah. Orang buat rumah ni, dia buat apa pun, dia akan naik atas bumbung, dia akan bawa, tuan-tuan tahu pada tu? Tu pen. Senang nak tanda, dia letak kat sini. Ha, ni pen tu, ambil pen tanda lah. Senang ukur, nak ukur senang, letak sini. Dia pun isap curut. Teruk dia pun ni, tak datang ni. Rupanya dia baru pertama kali datang, dia kata orang tak datang. Elok pukul 4 suku, masuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masuk dah. Dia pun wuduk ambil dah. Curut nak buang, sayang, panjang ni. Dia pun tonyok. Dia tonyok. Biasalah orang buat rumah, dia letak kat sini. Rupanya curut tu tak terpadam. Letak kat sini. Dia pun masuk. Tok Bilal pun khamat. Allahu Akbar Allah. Dia pun duduk. Sebab apa? Bini kata, apa tu imam buat, abang ikut. Nanti abang kenal Pak Imam, senang Pak Imam nak angkat nikah anak kita. Dia buat macam mana? Dia duduk belakang Pak Imam. Senang. Pak Imam buat apa, dia ikut. Duduk Pak Imam. Pak Imam angkat takbir. Allahu Akbar. Bini kata, ikut apa Pak Imam buat. Dia pun Allahu Akbar. Pak Imam baca pelan. Memanglah pelan. Waktu asar. Dia pun baca. Apa dia baca pun tak tahu. Bini. Pak Imam rokok, dia rokok. Pak Imam i'tidal, dia i'tidal. Pak Imam sujud, dia sujud. Ni tak jatuh, tuan-tuan. Curut tak jatuh. Memang profesional betul. Elok duduk tahiyat yang pertama. Curut tu terbakar. Kan kipas ada atas, kipas. Curut duduk terbakar. Dia duduk. Awak panas ni. Dia kata, Tuhan duk bakar dosa. Dia kata ni. Dia tak tahu curut terbakar. Dia duduk, panasnya telinga. Dia kata, banyak dosa ni. Malaikat duduk bakar. Dia tak tahu curut tu duduk. Sambung lagi. Sambung, tuan-tuan. Duduk tahiyat akhir. Curut tu sampai dekat telinga dah. Panasnya. Tiba-tiba terbakar. Tersambar telinga. Tak, dia pun. Allah, tuan-tuan. Curut jatuh, masuk langkain Pak Imam. Pak Imam duduk tahiyat. At-tahiyyatul mubarakat. Curut tu sambar kain. Cerit. Sampai dekat. Hai, awak panas, Pak Imam. Kain duduk terbakar. Pak Imam duduk. Hai, awak panas. Dia sambar kain. Sambar telur Pak Imam. Pak Imam spender pun tak pakai. Ai, kata Pak Imam depan tu, tuan-tuan, ada tingkap macam ni. Sama-sama Pak Imam lompat ke tingkap tu. Pergi masuk dalam kolah. Duduk dalam tu. Panas. Bini kata, apa Pak Imam buat, ikut. Dia pun lompat sama, duduk dalam kolah. Kata Pak Imam nak semayang berjamaah pun teruk. Sampai kena lompat masuk dalam kolah. Ni orang tak ada ilmu. Sebab tu kena ada ilmu. Wuduk bagi sempurna. Salat. Allahu Akbar. Tengok tempat sujud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Baca dengan berguru. Tengok macam mana makhraj huruf yang keluar. Sebab apa? Sebab disebut apa? Tasdiq wal amalu bil arkan. Buat bagi elok.
Ha, sembahyang elok. Sebab sembahyanglah yang akan ditanya esok, tuan-tuan. Kita sembahyang sempurna, kan? Elok. Alhamdulillah, tuan-tuan. Sebab tu saya nak bagi tahu pada orang lelaki, tolong wuduk bagi elok sempurna. Tuan-tuan akan rasa kekhusyukannya. Dan jangan lupa, siapa di kalangan kita dah umur 40, 50 dah. Dah masuk dah angka ni 40, 50 dan 60 dah. Tolong jangan tinggal lepas solat Isyak, ba'diyah Isyak, kemudian buatlah solat sunat taubat sebelum tidur. Jangan tinggal. Solat sunat taubat dua rakaat pun jadilah. Ha, ini hubung kita dengan Allah. Lepas sunat taubat, tutuplah dengan sunat witir satu rakaat. Saya 51 dah. Kan, duk peringat kawan-kawan kan. Tolonglah baru ni jumpa apa? Ha, kawan-kawan. Masa hari raya. 36 orang kami dalam kelas. 6 orang meninggal. 6 orang tak ada dah. Saya tengok lah, tak ada dah. Yang 6 orang ni mati sakit apa? Betul 3 orang ustaz. 2 orang kena buah pinggang. Seorang lagi dia bawa motor nak pergi kerja, accident jatuh dalam longkang mati. 3 orang lagi, 3 orang ni kena kencing manis. Kira 6 orang mati dah. 2 buah pinggang, seorang accident, 3 kencing manis. Yang 30 orang lagi teruk. Kena kencing. Itu lagi teruk, tuan-tuan. Sebab tu, kita ni sampai masa tuan ambil, tolonglah prepare. Kan, orang yang umur 50, 40 ni, 40 ni, 40, 50 ke atas ni. Lepas solat Isyak, ba'dah Isyak. Tambah dengan sunat taubat. Sebelum nak tidur tu, ataupun nak balik tu, buat siap-siap dekat masjid. Solat sunat taubat, 2 rakaat. Kemudian tutup dengan witir. 1 rakaat berjadiah. Usalli sunatan witri raka'atan lillahi ta'ala. Allahu akbar, bacalah. Qul wallah boleh, qul a'udzu bi falaq boleh, qul a'udzu bi nas boleh. Kemudian clear. Sebab apa? Sebab takut kita mati, tuan-tuan, Tuhan tak ampun dosa kita. Sebab banyak kita tinggal, tuan-tuan. Tuan-tuan solat daripada umur balik berapa? Katalah tuan-tuan tinggal. Setahun berapa kali tinggal? Kita nak qada tak sempat. Tapi kena qada. Macam mana qada yang boleh? Minta dekat Allah. Ya Allah, ampunlah dosaku, ya Allah. Sebab tu kalau boleh tuan-tuan, wuduk sempurna, solat sempurna. Bila solat sempurna, ambillah ni, ambil. Quran baca sempurna, jangan lupa tuan-tuan. Ada di kalangan kita ni, jangan duk bergaduh adik-beradik. Ni sama-sama kita ni kan. Sudah. Kita pakat elok-elok. Kita letak macam mana? Letakkan prioriti Islam. Banyak di kalangan kita ni, saya nak bagi tahu, tolonglah. Benda makan ni jaga, cari yang Islamnya. Benda makan cari yang Islamnya. Banyak di kalangan kita tak cerah, dia pun ambil lah. Dia kata, boleh lah. Tengok tulis tu tuan-tuan. Jenama bukan Islam, dia bukan ambil. Kadang-kadang kita pergi Aion. Tengok tu. Tuan-tuan tolong tanya kedai tu. Ada halal lah. Siapa owner dia? Ni tak ada, anak muda banyak. Masuk makan, saya tengok. Korean food. Rupanya tuan-tuan tak ada pun. Kau nak kata halal ke apa, tak ada. Makan penuh orang Melayu kita. Duk support mereka jadi kaya. Bang, cari orang Islamnya. Sekarang ni tuan-tuan tengok, ada. Dulu kalau kata minyak masak, susah nak cari orang Islamnya. Sekarang ada saji, tak? Ada lesung, ada alif. Ni jenama orang Islamnya. Tuan-tuan beli. Jangan kira mahal. Sebab apa? Kalau kita beli yang orang Islam punya, kalau datang Jumaat, dia datang masjid. Kurang-kurangnya dia bubuh dalam tabung masjid. Tuan-tuan jangan susah hati. Kalau dia buat korban, dia akan buat korban dekat surau masjid kita. Ataupun kan, kalau sedekah, dia bagi sedekah, dia tolong asnaf. Kita bantu orang Islam punya. Ini tuan-tuan, Allah, kita tak kira. Saya tahulah banyak dia, kita duduk di bandar-bandar besar ni, anak-anak muda dia tak kisah. Dia kira boleh makan sudah. Pergi dekat supermarket tengok, halal pun ada. Kadang-kadang yang jual ni tuan-tuan bukan orang Islam pun. Nama tu bukan Islam lah. Tu pun masuk tuan-tuan, cari makanan yang halal tuan-tuan. Sebab apa? Kita nak buat ibadat. Buat ibadat bila makan yang halal tuan-tuan, dia bukan saja halal. Halalan tayyiba. Halal dan baik. Primis dah elok dah. Halal. Kan? Semelih halal. Semelih halal. Orang Islam cukup syarat dia, semelih halal. Putih orang marah halal. Tapi baik tak? Bersih tak bersih? Kadang-kadang ayam tu tak bersih tuan-tuan. Dia semelih, dia pergi buang dalam darah masih ada. Takut tak tayyibah, tak bersih, tuan-tuan. Sebab tu, biar halalan tayyibah, cari produk orang Melayu Islam. Cari, tuan-tuan tengok. Kadang-kadang dia pun nama. Bihun bilang.
Bihun masjid. Bihun Kak City. Rupanya bukan Islamnya. Tuan-tuan pergi tengok tuan-tuan kadang-kadang kelang tu. Allah. Saya tahulah kalau tuan-tuan tengok ada satu tuan-tuan. Dia bubuh kampung selamat. Tuan-tuan pergi tengok. Ni jembur bihun ni tuan-tuan. Babi lalu mata ni. Anjing. Saya dulu pernah duduk di Pulau Ketam. Yang orang viral video ni viral lah. Pulau Ketam tuan-tuan. Saya duduk sana 7 bulan. Nak pergi masuk tu dia ada ni pelantar. Sebab di Pulau Ketam banyak pelantar. Dia orang ni. Udang-udang kering. Dia orang letak ya jemur. Ikan kering. Kami balik tuan-tuan lho. Anjing penuh. Kadang berak dia tu tolak sekali. Tolak. Termasuk dengan taik-taik anjing. Tuan-tuan pun makan sedap. Sebab tu toilet tak busuk. Tengok daripada Pulau Ketam tuan-tuan tengok betul-betul lah. Kalau yang buat yang memang orang Islamnya memang halal lah. Kan? Ni tarak jemur tu. Tuan-tuan tak payah pergilah. Kat pelantar tu penuh ni. Udang-udang kering. Ikan-ikan kering. Anjing dalam merata. Kita tengok ya Allah orang Islam kita yang makan. Kadang-kadang kan. Ni belacan-belacan. Belacan tu. Katalah tuan-tuan makan belacan tak belacan. Saya makan lah. Budu alhamdulillah. Tak ada lagi orang bukan Islam yang tak buat. Budu dah di barang Kelantan lah. Tapi tuan-tuan belacan ni. Ada orang bukan Islam buat. Allah tak bersih tuan-tuan. Sebab dia memang warna hitam. Jadi kalau tak nampak bersih pun memang tetap hitam. Sebab tu carilah yang halal tuan-tuan cari. Sebab apa? Kita beli barangan orang Islam. Dia datang masjid. Dia bagi sedekah. Dia keluar zakat. Dia bantu orang Islam. Kalau orang bukan Islam ada tak datang masjid? Hal orang datang. Alah hal ini yang orang mau pergi masjid oh. Orang mau taruh satu ribu dalam masjid. Tak ada baginya. Sebab tu tuan-tuan support orang Islam. Yang barangan makanan. Ada orang kata ustaz-ustaz saya nak tanya. Makanan saja kah? Makanan! Paku-paku. Ada datang jumpa ya, ustaz. Paku-paku halal ada tak? Paku halal. Paku mana ada halal? Hentamlah paku. Motor tak payahlah. Motor nak cari halal. Tak ada lah. Makanan halal yang nak masuk dalam tubuh badan kita. Cari yang halal. Sebab apa? Sebab tuan-tuan ini ibadat kita. Bila ibadat kita sempurna tuan-tuan, insyaAllah yang lain akan sempurna. Tuan-tuan hati akan tenang. Kita akan rasa kehebatan dalam hidup kita. Kalau mati pun tuan-tuan, orang akan tanya. Mati dah Pak Mat tu. Dia dulu bagus lah. Dia banyak sedekah. Dia banyak datang masjid bantu orang Islam. Bantu jamaah masjid. Ada agak. Kalau kita mati esok, ada orang sebut tak tentang perkara tu? Ah, tuan-tuan kena renung tengok. Pak Long tak ada dah. Saya ingat tuan-tuan last saya cerita. 2 minit. Ada seorang Tok Bilal ni. Dia hidup dia dengan Bilal, dengan azan. Azan dia tak sedap. Tapi dia istiqamah. Masuk waktu, sebelum masuk waktu dia ada dah. Azan tak sedap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia azan macam tu ya. Okey lah tu. Ni ada orang azan. Allah Akbar. Allah Akbar. Dalam mati dah. Nak datang-datang, tak datang pun tak apa. Ni dia azan dia simple lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia azan simple lah. Sebab dia 76 lah. Sebab tu kalau tuan-tuan berguru, azan ni dia ada kaedah lagu. Azan. Dia ada kaedah lagu. Bukan boleh azan ikut suka lah. Ya. Ada yang bayati, ada jiharkah, ada hijaz, ada nahwan. Kan? Ada lagu dia. Saya tak pandai lah tapi boleh ikut lah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sedap tak? Tengok siapa azan. Ada orang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia ada lagu dia tuan. Kena cari orang yang belajar lagu lah. Tapi dia azan simple lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak pernah miss. Orang tanya dia, habis sembahyang, duduk depan tu. Pak Mik, panggil Pak Mik dah. Pak Mik ni tak pernah miss. Hidup mesti ada di masjid. Tahu tak kata apa? Aku kalau tak datang masjid, aku rindu dengan kawan-kawan. Tengok. Saya nak tanya tuan-tuan lah. Tuan-tuan datang masjid ni, kalau tak datang, tuan-tuan rindu tak kawan-kawan tuan-tuan? Ni dia sebut ni, aku rindu dengan kawan-kawan, takut tak jumpa. Lalu datang, balik, tunggu dulu, sembang-sembang balik. Satu hari tuan-tuan, dia ni subuh-subuh dia datang awal lah. Dia datang, kalau kereta macam ni, dia akan lawan arus. Dia tak ikut, kalau macam ni, dia akan ikut. Takut orang hentam.
Jadi kalau macam ni, dia akan lawan. Sebab dia kayuh basikal. Jadi nampaklah kereta tu. Rupanya datang motor, tuan-tuan. Motor tu tak ada lampu. Dia kayuh. Kereta nampak, motor tak nampak. Motor tu hentam dia. Hentam dia pagi subuh tu, dia jatuh dalam longkang. Longkang tu 10 kaki. Jatuh dalam longkang tu, tak sedar diri. Sampai pukul 10 pagi. Orang duk tunggu Pak Mit tak datang azan. Jadi orang lain azan lah. Dia tak sedar dalam tu. Duduk dalam. Pukul 10, baru sedar. Sedar-sedar pun, tak azan lagi. Tak azan apa pukul 10 dah. Rupanya kawan jatuh dalam longkang. Terus dia, "Agam, tolong, tolong." Lepas duk dengar, suara Pak Mit ni dekat mana ni? Rupanya dalam longkang. Pergi angkat dia, patah ni. Patah tangan, patah ni. Paha patah. Pergi ke hospital, doktor kata apa? Pak Mit, patah Pak Mit. Dua patah. Pakcik, kita bubuh besi. Tahu Pak Mit ni kata apa? Doktor tak payah. Kenapa Pak Mit? Kenapa pakcik? Kalau bubuh besi, dia kata buat berat dalam kubur. Ya? Buat berat dalam kubur. Dia kata tak apa, senang orang angkat. Tak, dia kata tak payah. Saya nak balik, dia kata. Nak buat ubat dengan apa? Orang kampung bolehlah. Pakai tu boleh. Jadi doktor kata tak apalah, balik. Balik sampai tuan-tuan. Dia kata apa kat anak dia? Pergi panggil orang masjid. Kenapa ayah? Aku nak mati lah. Aku nak mati dah. Anak dia kata tak mati lah. Ayah duk cakap ni. Dah, aku nak mati dah. Panggil semua. Jadi kami pun pergi lah. Pergi duduk. Dia beritahu dekat ustaz. Ustaz dia kata tolong baca Yasin. Dia kata. Saya nak mati dah. Jadi ustaz pun baca. Kami baca ramai-ramai. Elok baca sampai waja'alna min baini aydihim saddan wa min qalbihim saddan fa ghashaynahum fahum la yusirun, angkat tangan. Jadi ustaz ni pergi lah. Dia bagi tahu kat ustaz, "Ustaz, ajar dekat telinga saya kalimah la ilaha illallah," dia kata. Jadi ustaz pun ajarlah. "La ilaha illallah," dia pun sebut. "La ilaha." Mati tuan-tuan. Mati. Rupa-rupanya dengan hidup dia azan, dia mati pun dengan kalimah azan. Sebab tu Nabi kata apa? Al-mar'u ma'aman ahabba. Seseorang dengan apa yang dia suka. Tuan-tuan masa hidup, tuan-tuan suka majlis ilmu, tuan-tuan akan mati dalam majlis ilmu. Dia hidup dengan azan. Hidup dia azan. Pergi masjid, mesti dia azan. Azan tak sedap pun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Biasa lah. Tapi ya Allah, tak pernah miss. Sampai hari tu aja dia tak boleh azan. Sebab accident. Dia mati dengan kalimah la ilaha illallah. Sebab tu tuan-tuan yang dikasihi rahmati Allah, tuan-tuan jaga. Akidah dah okey dah. Syirik tak ada dah. Ibadat pun okey. Jangan lupa dengan kawan-kawan kita ni, kawan elok-elok, jaga makan kita insya-Allah. Kita sama-sama tuan-tuan hidup ni pakai elok-elok. Saya yakin tuan-tuan bila kita pakai elok-elok, kita akan bangun semula. Sebab umat Islam di Malaysia 27 juta. Ingat ha, orang Islam 27 juta. Orang bukan Islam 7 hingga 9 juta aja. Sebenarnya kita ni dominan. Kita 27 juta. Jangan kata kita lemah. Kita kuat sebenarnya, tapi kita tak bersatu. Mari kita bangun semula di atas penyatuan ni. Kita hebat tuan-tuan. Bangun, sebab tu sekarang ni orang boleh hina. Sebab mereka masa mereka kuat. Nabi kita dia orang hina baru ni kan. Hina dekat tu, kami buat report pun semua, tunjuk perasaan. Tadi tunjuk perasaan hampir ribuan orang dekat masjid. Bila dia orang hina. Dulu mana ada orang hina? Nabi-nabi kita buat patung, tak ada. Sekarang ni dia orang hina. Rasa dia orang kuat. Sebenarnya orang bukan Islam ada 7 dengan 8 juta ya. Kita ada 27 juta tuan-tuan umat Islam. Dominan kita. Tapi kita lemah. Kita tak bersatu. Sebab tu marilah tuan-tuan. Alhamdulillah. Akidah mantap. Semahyang okey. Ibadat okey. Kan? Silaturahim kita pun okey. InsyaAllah kita akan bangun semula. Dengan kehebatan yang ada pada diri kita orang umat Islam. Saya yakin tuan-tuan cukuplah ceramah saya. 1 jam lebih dah. Sampai pukul 10 dah. Tak larat ceramah dah tuan-tuan. Sebab ada makan. Saya datang daripada jauh tak makan lagi ni. Allah lapar tuan-tuan. Saya makan apa tuan? Dah makan. Saya kambing ada kambing. Lembu. Lembu tuan-tuan. Tuan-tuan cakut tiaw lah. Tuan-tuan balik lah. Jadi insyaAllah terima kasih banyak-banyak. Saya nak beritahu tuan-tuan. Masjid As-Salam ni dulu ni masjid yang pertama. Betul tak? Dulu Masjid As-Salam ni masjid nombor 1, nombor 1. Sekarang jatuh kan? Sekarang ni yang nombor utama Masjid Jelutong. Bukit Jelutong. Masjid yang kedua, masjid apa tau? Bukan As-Salam lah. Ada lagi tak? Tak ada ranking. Tak ada dong.
Dulu Assalam tuan-tuan nombor satu Masjid Assalam. Masjid terbaik Malaysia. Sekarang dah tak ada dah. Tak tahu kenapa. Mungkin aircon tak ada. Bila nak buat aircon Ustaz? Masjid ni bawah majlis agama kan? Bawah ni, bawah pentadbiran. Entahlah aircon panas nak mampus. Buat aircon sikit kan. Ni sound pun dia ni dia bergemar. Kena bubuhlah ayat Quran ke. Kan ayat Quran kan? Bila ada ayat Quran dia akan tak pantul. Macam ni dia pantul. Hello. Nampak dia pantul. Jadi ceramah tak dengar. Tuan-tuan faham tak? Tu tengok macam tak faham ni pun. Tu kena bubuh tu. Kan ayat Quran tu, bila ayat Quran tu buat daripada kertas ataupun daripada kain, dia tak akan pantul balik. Macam ni dia pantul. Hello. Tu kena ada teknologi baru. Ni bubuh ayat Quran bubuh. Kan? Baru dia, hello. Ha ni, susah kita nak cerita. Tak kerti kan. Ni. Dulu Masjid Assalam number one. Ha, number satu. Sekarang dah tak ada dah senarai. Sekarang ni masjid number satu, masjid Bukit Beruntung. Beruntung apa orang? Nombor tiga, masjid tu. Masjid USJ, Al-Falah. Nombor empat, masjid Taman Bertam Indah. Wah, ni masjid yang saya dah pernah lihat. Dulu masjid ni, wah, hebat Rasulullah ni. Sebab tu bangun balik. Kita ambil nombor satu balik. No? Aircon kena ada. Ambil nombor satu balik lah, kan? Ha, hebat dah masjid ni, kan? Saya nak datang pun bukan senang. Sejam jam. Itulah kehebatan Masjid Assalam, tuan-tuan. Jam sejam. So, dia duduk nampak mereka ni duduk maki aku dah ni. Sampai-sampai kat situ. Ustaz ah. Yang jaga parking pun garang, tuan-tuan. Ustaz, masuk. Oh, kita pun masuk. Parking sini. Kita pun parking, tuan-tuan. Nasib dia tak kata, balik. Kau balik lah tadi. Kalau dia kata balik, kau balik lah, tuan-tuan. Dah lah jam sejam. Tapi Alhamdulillah, bangun balik, wahai Masjid Assalam. Kamu ni hebat, orang yang hebat. Tapi yang datang hari ni bukan orang yang Masjid Assalam. Semua orang luar. Kali ini angkat tangan. Siapa orang luar? Bukan karya Masjid Assalam. Cuba angkat tangan. Orang luar semua. Orang Masjid Assalam dah salam. Mati habislah tuan-tuan. Datanglah penuhi. Masjid ni hebat tuan-tuan. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Allahumma ftahli abwaaba fadlik. Kan buka bagi itu pintu rahmat. Nampak tu? Rahmatnya tuan-tuan ada di Masjid Assalam ni. Assalam sejahtera. Jadi insyaAllah, semoga kita dapat kesejahteraan dalam hidup kita satu jam lebih. Siapa yang nak support saya, tolong beli produk. Namanya Nujma. Saya tak suka kutip derma. Tuan-tuan beli produk tu, support mahat tapi saya. Nujma ni susu lembu yang diformalize. Pagi makan satu paket, malam satu paket. Bagus tuan-tuan, dia detox. Dia bagi badan sihat lah kan, tuan-tuan. InsyaAllah lah, nak muda tak muda dah. Kan, 93 dah, tak muda dah. Makanlah susu tu, lagi sihat dah. Lagi sihat dah. Nujma nama dia. Harga dia RM49, 90 sen, RM50 lah. Satu lagi, Asofa Gel. Siapa sakit lutut, nak bagi perut kempih. Kan, abang kita, sapu. Ni muka-muka ni, bagi segak. Dia panas-panas. Nama dia Asofa Gel. Saya ambil formula tu daripada Arab Saudi. Sebab dia orang duk buat untuk tawaf. Kadang sakit lutut, sakit badan lah. Jadi saya balik, buat lain. Nama dia Asofa Gel. Jenama saya lah. Jadi bagus, siapa yang semayang tak boleh berdiri. Kan, nak berdiri tak boleh. Sapu je, nanti dia boleh duduk, turun, masuk kubur terus. Senang daripada hidup menyusahkan orang, tak mampu itu. Boleh dapat tu, harga dia RM30. Dia boleh dapat lah. Dan satu lagi, tuan-tuan, siapa yang tak pernah pergi restoran saya. Dekat je, dekat Glamery. Glamery Tol Batu 3. Siapa makan situ, tuan-tuan telah support bayar gaji guru, bil elektrik, bil air. Kemudian, siapa yang makan lah, pergi dekat restoran tu, UAK track. UAK nampak tak? Dekat Tol Batu 3 tu tuan nampak. Cafe UAK. Bukan wak. UAK tu Ustaz Abdullah Khairi. Aku wak. Tuan-tuan pergi-pergi, tuan-tuan kata, saya peminat Ustaz Abdul Khairi. Tuan-tuan sebut nama saya. InsyaAllah, dua kali bayar. Tak ada, tolonglah, tolong. Pergilah makan dekat situ, supportlah. Alhamdulillah, sekarang ni saya jatuh, tuan-tuan. Sebab, bila kita buka dulu KFC tempat tu. KFC pun main gerak. Saya ambil alih, tuan-tuan, naiklah. Tapi orang dengki. Dia orang buat kafe lagi banyak. Macam-macam kafe dekat situ. Jadi, sales saya down lah. Tapi, kualiti dah sedap, tuan-tuan. Pergilah, supportlah. Harap tuan-tuan lah, supportlah. Sebab nak bayar gaji guru, sebulan kena ada RM56,000. Saya tak suka aku take derma, sorry kan.
Jadi tuan-tuan beli produk saya, orang kata apa, meniaga dalam masjid, bukan meniaga. Tu siapa nak bayar gaji guru semua tu? Kan, gaji guru, gaji apa, elektrik, elektrik dekat RM15,000. Gaji guru RM18, makan sehari RM10. 10 kali 5, 500 sehari. 5 kali 3, RM15,000 makan lah. Nak cari duit mana? Jadi tuan-tuan support lah, pergilah makan tu. Ini pergi-pergi, air suam. Allah jam tu lah. Makan tengah hari RM9.90 aja. Tengah hari. RM9.90, lauk macam-macam. Order lah, pergi lah makan, insyaAllah. Kafe UAK, ingat lah, Ustaz Abdullah Khairi. Dekat Tol Batu 3, sebelah ya. Tapi nak kena pusing sikit masuk, cari BMW, jalan depan, kona kiri. Itulah, Kafe Ustaz Abdullah Khairi. Terima kasih banyak-banyak, dah jumpa lagi. Dua orang kak pantun, pergi ke Dubai membeli muruku. Kakak di belakang, bye-bye. Abang semua, I love you. Kita jumpa lagi sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.